Dalam satu sesi bengkel uh, yang khas eh, yang kita uh, kita adakan untuk uh, membantu guru-guru matematik khususnya di daerah Tampin dalam uh, mengajar matematik. Dan uh, sebelum kita mulakan uh, bengkel kita pada petang ini, marilah kita membaca umur kitab Al-Fatihah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah malam. Baik, yang berbahagia Puan Hajar Nurizah binti Alias, pegawai SIC Plus Sains Matematik uh, PPD Tampin Negeri Sembilan yang berusaha uh, penceramah jemputan kita pada hari ini iaitu Cik uh, Guru Roslan bin Kamarudin, guru-guru Cemelang cemerlang matematik dari Tampin, seterusnya rakan-rakan guru yang saya kasih sekalian. Terima kasih kerana uh, memberikan masa anda pada hari ini untuk kita bersama-sama dalam slot uh, bengkel pemantapan kaedah pengajaran matematik berkesan menengah rendah panitia matematik daerah Tampin 2021. Tapi kita juga buka uh, bengkel ini untuk semua guru-guru uh, sama ada menengah rendah ataupun menengah atas. Sama-sama kita dapat ilmu pada ini insya-Allah daripada seorang guru pakar insya-Allah. Okay, jadi uh, sebelum kita saya serahkan kepada Cikgu Roslan, elok kiranya untuk saya jelaskan ataupun kita berkongsi terlebih dahulu tentang sedikit maklumat tentang penceramah kita pada petang ini. Nama penceramah kita pada petang ini adalah Cikgu Roslan bin Kamarudin daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Bentong Pahang. Okay. Dan uh, beliau adalah seorang guru cemerlang matematik, matematik tambahan uh, dan uh, telah pun mengajar eh, lebih kurang 33 tahun 9 bulan. Uh, betul tidak eh? Tiga puluh empat. Ah, tiga puluh empat eh? Oh. 34 lebih. Alhamdulillah, lama tu. Okey. <laughs> Sangat pengalaman eh, insyaAllah. Dan apa yang Pelajaran yang diajar adalah matematik SPM, matematik tambahan dan juga P3 lah. Maknanya semua tu, matematik tu memang Cikgu Rosan dah dah orang kata dah mahir lah tu. InsyaAllah. Okey. Ha, jadi lepas ni siapa nak buat bengkel boleh buat kontak Cikgu Rosan. <laughs> Okey. Jadi uh, Cikgu Roslan juga uh, banyak terlibat uh, selain daripada apa uh, mengadakan bengkel SPM dan sebagainya. Uh, Cikgu Roslan juga banyak terlibat dalam uh, penulisan. Antaranya adalah modul gerak gempa matematik SPM. Okey. Uh, modul gerak gempa matematik SPM, kemudian ada rancangan bual bicara TV pendidikan. Uh, ada juga uh, terbitan uh, YAPIM, Cerdik Publication dan berita harian. Benda kata luaslah pengalaman Cikgu Roslan ni. Uh, dari segi penulisan, dari segi pengajaran, Okay, Jadi uh, kita bertuah sebenarnya pada petang ini uh, dapat uh, berkongsi ataupun dapat belajar. Uh, ah dia yang tepat adalah kita dapat belajar bersama cikgu Roslan. Mudah-mudahan perkongsian kita pada petang ini dapat memberi manfaat kepada kita bersama. insya Jadi tanpa membuang masa lagi, saya serahkan majlis ini kepada cikgu Roslan untuk meneruskan bengkel kita petang ini. Silakan cikgu Roslan. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat petang. Eh. Uh, petang ni kita akan cuba melihat ya eh, bengkel pemantapan kaedah pengajaran berkesan matematik menengah rendah Guru-guru eh. daerah Tampin eh. bersama dengan saya lah. Cikgu Roslan bin Kamarudin kita berkongsi ilmu ya. Eh. Kita, eh. kita berkongsi ilmu pada petang ni. Cikgu-cikgu pun boleh bagi kemukakan ilmu-ilmu yang ada supaya kita boleh kongsi bersama-sama untuk anak-anak didik ya. Jadi uh, saya diperuntukkan masa dua setengah hingga pukul empat ya. Kalau lebih sedikit boleh ya. Kalau saya ambil masa lebih sedikit pun boleh ya. Jadi ini iklan Iklan seperti biasa untuk uh, kita semua. 26 Ogos 2021 hari Kamis. Nasi lemak sambal ikan bilis. Terima kasih banyak-banyak pengerusi majlis. Cikgu Azmi, sahabat saya. Yang berusaha Wan Hajah Nurizah binti Haji Alias, pegawai SIC Plus Sain Matematik, PPD uh, Tampin. Sahabat saya Encik Azmi dan guru-guru matematik daerah Tampin yang dikasihi. Ya. Apa khabar semua? Semoga berada dalam keadaan sihat walafiat. Ya. Terima kasih banyak-banyak atas kesedihan jemput saya memberi bengkel pemantapan kaedah pengajaran berkesan matematik menengah rendah ya, eh, pada petang ini. Terima kasih juga banyak-banyak kepada semua guru-guru matematik daerah Tampin ya, eh, bersama-sama saya pada petang ini. Sama-sama kita berkongsi ilmu lah yang paling penting sekali untuk anak-anak didik kita di sekolah. Ya. Eh. Boleh ya eh, Cikgu Azmi ya? Eh? Suara boleh, saya okey ya? Jelas, jelas. Jelas eh? Kemudian jelas. Uh, nampak saya punya paparan screen ya. Ya, nampak. Okey. Tangan patah dagu lebam, kena marah baik diam. Jawab soalan jawab salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mi udang di Kuala Sepetang saja nak ucap selamat petang. Ini nah, banyak pantun petang ni. Pagi-pagi ke rumah Kak Siti, matematik amat ku minati kita tanamkan di sanubari lubuk rah, lubuk jiwa raga anak-anak murid kita di sekolah ya, supaya minat cinta pada matematik ya. Ibu ayah guru pesan skor A, target matematik A. Belayar di lautan dengan bahtera, saya nak ucap salam sejahtera. Ha, ini gurindam di waktu petang lah ni. Di tengah laut nampak bahtera, saya nak ucap salam sejahtera. Okey, ini gambar muda saya lah. Sekarang tak begini, ya. sekarang dah tak ada rambut dah. Ini umur muda ni, dalam 40-an ni. Umur saya, umur saya dah 58 tahun ya. Sekarang mengajar di Surah menengah Sulaiman ya, Cikgu Azmi ya. Uh, tadi saya dengar SMK Seri Bentong tu sekolah lama saya. Sekarang sekolah terbaru saya SMK Sulaiman. Mulai 3 9, 5, 2021 ya. Dan saya mula mengajar pada tahun 87 hingga kini, dah 34 tahun. Pernah juga mengajar di SBP ya. Sekolah Menengah Sain Tengku Abdullah Raub uh, ha, ataupun dipanggil semesta pada tahun 2003 hingga 2007. Ha. Tinggi terbang si burung lang, semoga keputusan matematik PT3 amat cemerlang untuk semua yang ada dalam talian pada petang ini. Sekarang kita berada di udara, bergerak melalui gelombang daripada Bentong sampai ke Tampin, jauh ni. Saya berada di Bentong Pahang, Pahang. Kemudian cikgu berada di Negeri Sembilan Tampin jom kita kempen matematik supaya matematik lekat di hati murid-murid kita Okey, yang ini adalah menurut Solomon apa yang perlu adalah untuk seorang guru ni kena menguasai tujuh asas pengetahuan lah isi kandungan pedagogi kurikulum pedagogi isi kandungan pelajar konteks pendidikan dan matlamat pendidikan ya. Ya ini tokoh-tokoh matematik ya. Elok juga kita sebar luaskan kepada anak-anak murid kita gambar-gambar ni. Ya. Gambar-gambar tokoh-tokoh matematik ni letak dalam uh, untuk persatuan matematik letak di gajah berjusur, gantung di situ ataupun letak di dinding dan sebagainya untuk pelajar melihat ya. Tokoh-tokoh ilmuwan matematik di peringkat antarabangsa ya. Okey, yang ini adalah tambahan ya. Okey, ini Al-Buruni, jejari bumi. al battani trigonometri dan sebagainya. Petani kita kongsi sama-sama cikgu lah. Ha. Ha, saya bercakap, cikgu pun boleh mencelah lah apa yang cikgu cakap, saya cakap. Dan boleh bagi idea masing-masing supaya semua yang ada kita kongsi sama-sama. Ha. Ha, kita kongsi sama-sama. Okey, adakah cikgu-cikgu rasa bertuah dapat menjadi guru matematik? Aa, ya, saya rasa bertuah dapat menjadi guru matematik. Sebab menjadi guru matematik adalah cita-cita kerjaya saya. Saya dapat mengajar subjek ini bertahun-tahun sehingga jadi seorang aa, yang pakar dalam subjek matematik. Mudah dalam pemahamannya. Banyak tetapi banyak halangan dan cabaran yang harus ditempuhi dengan sabar dan dah tentu ada jalan penyelesaiannya. Jadi kalau kita masuk kelas. Banyak kerenah-kerenah yang kita lihat ya, yang berlaku dalam kelas. Ya, salah satunya pelajar ini tak memahami soalan dan tidak dapat menjawab soalan yang kita kemukakan. Jadi kita perhulsinglah. Apa yang harus kita buat supaya dapat mengenai menangani isu yang ada di sini? Mungkin juga pelajar-pelajar tak fokus semasa PDPC maupun PDPR tidur dan sebagainya. Jawab sambil lewa, tiada kesuhan menjawab soalan yang diberi. Terutamanya kerja-kerja rumah. Ya. Eh. Kemudian meniru semasa ujian. Ini adalah kerenah-kerenah yang kita lihat setiap bulan, setiap tahun daripada silih bergantinya murid-murid yang masuk ke sekolah. Ya. Eh. Jadi apakah kesimpulannya murid tak faham, murid tak mahir matematik. Jadi tugas kita sebagai seorang pendidik matematik kena rungkaikan permasalahan yang ada ni ya. Eh. Jadi kenapa murid tak faham? siapa yang berperanan nak bagi murid faham? Bagaimana nak bagi murid faham? Adakah murid yang faham tapi bila exam, ke laut jawapannya? Jadi apa yang patut kita buat? Dua aspek yang perlu dilihat ya. Motivasi, motivasi belajar matematik. Strategi PDP yang berkesan, PDPC yang berkesan ataupun PDPR yang berkesan. Ya. Bagaimana cara untuk meningkatkan motivasi belajar murid dalam matematik? Ha, ini inspirasi guru lah. Bina hubungan guru-murid. Caring, humor. Ha, itu dia. Bercita-cita tinggi, harapan penuh kepercayaan. Bersabar tidak budi. Ha, maknanya dalam kelas ni kita cool lah cool. Pendengar yang baik. Bila ada isu yang dikemukakan oleh anak-anak murid kita tentang sesuatu soalan yang ditimbulkan ya menepati masa menguasai ilmu matematik ini yang paling penting sekali ya kita menguasai ilmu matematik dalam sebarang tajuk daripada tingkatan 3 sehingga tingkatan 3 sehingga tingkatan 5 maknanya fingertip ya. apa yang dikemukakan oleh anak murid dalam fingertip tak perlulah kita terkejar-kejar nak melihat buku ya. supaya murid-murid uh, ini nampak confident kepada ilmu yang kita ada ya. Strategi PDPC yang berimpak tinggi ya, dalam meningkatkan kepahaman murid. Okey, amalkan prinsip meaningful learning. Belajar matematik bukan menghafal matematik. Bermain di minda murid, apa itu? Kenapa begitu? Bagaimana kalau? Untuk apa? Bagaimana formula ini diterbitkan dan sebagainya. Ya ini yang perlu kita rungkaikan ya, semasa kita berada di hadapan kelas sebagai seorang pahlawan sebagai pendidik matematik kepada 30 ataupun 20 orang yang berada di hadapan kita memuas um, ataupun memenuhi satu kelas lah. Itu keadaan yang ada lah. Kemudian uh, satu lagi ya, uh, bila kita melihat uh, ini Cikgu, saya bagi satu contoh uh, tafsiran pelajar kepada uh, soalan yang kita kemukakan seperti gambar yang ada lah. Jadi mungkin pelajar tafsir gambar ni gambar seekor burung. Tapi kalau kita hayati betul-betul yang ini merupakan gambar seorang manusia yang duduk di atas tunggul kayu di mana tangan dia lipat di belakang kepala muka dia berwajah putih tangan yang depan ni duduk di atas tunggul kayu kemudian kaki hadapan bengkok letak di atas tunggul kayu manakala kaki yang belakang ni lurus terjuntai ke bawah yang ini gambar manusia kalau dilihat sekali pandang macam seekor burung sebenarnya manusia begitu jugalah dengan kepahaman pelajar apabila melihat soalan-soalan yang dikemukakan dalam kertas soalan jadi yang ini yang harus kita bantulah dengan apa uh, yang sedia maaf, ada. Maaf cikgu. Ya yeah. Ada orang nak masuk cikgu. Boleh, tak ada masalah. Ini semua sahabat semua ni. Jangan formal sangatlah petang ni. <laughs> Saya pun takut takutlah. <laughs> kita santai sajalah ya. Okey. Boleh ajalah. Ha? Uh, ah petang ni kita santai aje. Ya ini aktiviti ni cikgu boleh buat ya, dalam kelas ah ya. aktiviti melipat kertas. Maknanya ambil sekeping kertas, lipat dari kiri ke kanan kertas A4, kemudian ulang semula lipat dari bawah ke atas, ulang semula lipat dari kiri ke kanan, kemudian koyak di bahagian bucu kanan. Kemudian kita buka lipatan kertas. Bila kita buka lipatan kertas, apa yang kita akan dapat? Ha inilah jadi kita akan dapat dua lubang di tengah kertas, mungkin juga ada pelajar yang dapat satu lubang di tengah kertas dan dua lengkung kiri dan kanan. Mungkin juga tiada lubang, dua lengkung di atas dan dua lengkung di bawah. Mungkin juga ada ada murid yang dapat satu lubang dan lapan lengkung di tepi dan mungkin berbagai-bagai gambar yang boleh anak-anak murid kita dapat hasil lipatan dan koyakan yang telah dibuat mungkin dia dapat gambar begitulah, dua lubang di ada dua lubang di tengah kertas ataupun satu lubang kemudian di kiri kanan tu ada dua lengkungan mungkin juga dapat uh, tiada lubang di tengah-tengah dan dia dapat dua lengkung di atas dua lengkung di sebelah bawah jadi kalau bersemuka kita boleh buat eh, dalam ni mungkin uh, dia dapat satu lubang di tengah-tengah kemudian ada lapan lengkung di tepi kertas kenapa yang ini berlaku sebenarnya? yang ini kita boleh wah, sebah dirilah kita sebagai seorang guru termasuk diri saya sendiri Mungkin penerangan yang kita buat tu kurang jelas. Jadi pelajar tak apa nak dengar, tak jelas. Jadi yang tu yang timbul sepatutnya bila dia dengar arahan kita, dia akan melahirkan satu saja keputusan yang ada. Jadi mungkin juga penerangan dia tidak diulang pada bahagian yang penting. Ah ha, inilah mungkinlah. Kita berada dalam kelas tu, kemudian cakap kita mungkin terlalu terlalu laju. Suara kita mungkin kurang uh, jelas, tak didengar oleh murid-murid yang duduk di belakang. Tiada ruang untuk bertanya. Kita cakap je. Tak ada stop di situ. Tidak bergerak untuk melihat dan membantu. Berdiri setempat. Tak bergerak daripada meja ke meja. Nak melihat apa yang anak-anak murid kita buat. Tidak nampak aktiviti yang dibuat. Maknanya tak ada demonstrasi di situlah. Kemudian ha, muasabah diri. Ha, mungkin tiada pujian masa kita laksanakan aktiviti berkenaan. Tiada demo. Terlalu serius. Bahasa kurang dipahami. Mungkin kita guna lorat lah. Ha luar negeri yang menyebabkan ada pelajar yang tak faham arahan yang kita beri. Jadi inilah yang berlaku semasa PDPC kita di dalam kelas. Eh. Jadi arahan sama tetapi penerimaan murid tidak sama. Eh. Okey, ini satu lagi yang kita boleh lihat eh, bila kita masuk dalam kelas. Kalau kita bagi paparan gambar begini, kita boleh lihat eh, kecekapan pelajar dari segi penggunaan mata eh, melihat soalan ataupun melihat gambar yang saya bagi. Ini satu contoh lah. Kita boleh tanya pelajar berapa ekor panda dalam gambar ni. Mungkin yang ada yang bagi tiga, empat, dua dan sebagainya. Jadi sepatutnya dia akan bagi lima, lima ekor lah sebab ada lima bulatan di sini. Panda dia bermati hitam di situ. Jadi ada lima lah, lima ekor panda. Jadi sumber tambahan ya, lah. ini sumber-sumber tambahan yang kita boleh guna pakai untuk menambahkan kita punya ilmu dari segi untuk pengajaran kepada anak-anak murid dan juga untuk teknik pengajaran boleh dapat daripada surat khabar buku teks, buku rujukan dan sebagainya yang cikgu saya gariskan di situ banyak lagi lah kita boleh jadikan bahan sokongan kita untuk menambahkan pemahaman pelajar atas tajuk yang kita ajar kemudian seorang guru matematik perlu di sini saya ada sediakan beberapa garis panduan memahami dan menguasai sukatan pelajaran di SKP Maknanya kita hadam di situ, mengajar dalam keadaan mesra pelajar. Menulis dalam keadaan mudah dilihat, dibaca dan kemas. Bermakna tulisan kita di whiteboard tu dalam keadaan sistematik. Ada partition yang kita buat part by part. Aa, kemudian memudahkan proses PDPT, aa, PDPC. Tidak berbelit-belit apa yang kita tulis di whiteboard. Suara yang cukup jelas dan mudah dipahami. Bahasa yang mudah dipahami. Maknanya bahasa biasalah, bahasa bukan bahasa lorat. Eh? Suasana kondusif dan tidak maaf, tegang, cik. suasananya ceria dalam kelas cikgu langkah kita kira, -kira mengira teratur cikgu. Cikgu. dan tidak meninggalkan satu langkah pun ya yeah? cikgu maaf cikgu, uh, ada cikgu nak masuk tapi tak dapat masuk okey boleh, tak ada masalah okey cikgu Azmi, uh, no problem terima kasih cikgu sama-sama eh? senyap eh, ni <laughs> kemudian se-industri yang menarik kemudian memberi dan melatih soalan kebat mengajar dengan penuh yakin dan bersungguh-sungguh tidak bertangguh ha, ini paling penting tidak ber, bertangguh memberi jawapan kadang-kadang ha, minta maaf lah ada anak murid kita tanya ha, dia tanya apa jawapan soalan ni ah tak apa, tak apa tak apa cikgu akan bagi jawapan besok jadi kalau begitulah jadi mungkin hilang keyakinan pelajar kepada apa yang kita bimbing selama ini ya jadi selek eloknya kalau dia tanya tak apa Waktu rehat nanti kan cikgu Uh, bagi jawapan dia. Jangan kita bagi hari besoknya uh, Zaman sekarang lagi senang sebab kita boleh bagi menggunakan uh, medium WhatsApp dan Telegram uh. Kemudian mengetahui skema pemegahan untuk bantu kita dalam proses PDPC ataupun PDPR uh. Uh, Yang ini yang saya masukkan tadi, ya, uh. mencuba dahulu Maknanya kalau kita masuk dalam kelas, elok kita cuba soalan itu dahulu uh. Tambahan pula sekarang uh, KSSM, terutama tingkatan 4 dan 5 dan juga tingkatan 3 banyak tajuk-tajuk baru dalam KSSM yang dikemukakan. Jadi maknanya bila kita bawa soalan tu ke ke dalam kelas, pastikan kita dah tahu jawapan dia. Jangan kita cuba waktu tu juga takut uh, kita stuck semasa kita nak tunjuk step by step yang itu menyebabkan hilang keyakinan kepada murid-murid terhadap uh, kita punya ilmu matematik. Ya. Termasuk saya sendirilah. Maknanya saya kena bersedia lah sebelum masuk ke dalam kelas dengan jawapan-jawapan yang harus dipikirkan. ya. Kemudian arahan soalan jelas dan tidak mengirukan. ya. Kemudian kena terangkan maksud selesaikan dan sebagainya. Okey cikgu. Uh, ya ini penampilan guru dalam kelas. Cikgu saya rasa tak ada masalah. ya. Penampilan kita dalam guru kita dalam kelas bagaimana. semua yang kemas bergaya menawan buku, fail, buku teks, buku soalan tahun terlepas. Semua adalah buku rujukan cekap berkaitan ICT, papan pelan dengan papan graf dan sebagainya kita ada. ya. Kemudian kaedah PDPC dalam bidik rajah. Saya susunkan di sini sampai J di situ. Adanya saya endusi hala tujuh pengajaran kepentingan tajuk yang diajar dalam kehidupan harian. Adanya soalan-soalan yang diberi. Soalan kertas satu dan juga kertas dua. Berpusatkan murid. Menggunakan abad kedua persatu. Contoh soalan-soalan peperiksaan dikemukakan. Latihan dalam kelas. Kerja rumah mengikut kecakupan. Kecakup Kemudian kita bagi ujian-ujian pendek selepas selesai satu tajuk yang diajar. Kaitkan dengan peraturan permakahan memberi nota, kebat. Kita sediakan laman web yang sesuai untuk pelajar-pelajar mencari ilmu tambahan. Kemudian laman web yang perlu diteroka, memperkenalkan buku-buku rujukan yang perlu dibeli, yang bersesuaian, jawapan di belakang itu lengkap, A sampai Z. Tidak ada jawapan saja tanpa kerja. Jadi kita jugalah sebagai panduan kepada pelajar, memberi contoh skema pemekahan, keadaan penggunaan kalkulator, bagaimana nak guna kalkulator dengan cara yang betul, suasana PDP yang seronok, enjoy, kondisif dan terkawal. Yang ini, uh, apa yang kita perlulah sebagai kemudian lapan jenis peta pemikiran ni kita kena hadam lah peta bulatan, peta buih, peta buih berganda, peta pokok peta dakap yang ini cikgu rasa saya cikgu saya rasa makanan kita lah, makanan cikgu lah makanan cikgu-cikgu tampil ni sebenarnya ha, peta titi, peta alih, peta pelbagai alih ni contoh-contoh ya, eh. peta bulatan, peta buih dan sebagainya yang ini semua dah hadam lah, ya. memang dah benda yang lama lah ya. maknanya kita tak ada masalah lah kot Kemudian ni berkaitan dengan peta pemikiran ini contoh peta bulatan apa yang perlu kita masukkan adalah bulatan berkenaan berkaitan dengan tajuk garis lurus kemudian ini satu lagi contoh peta buih saya ingat cikgu dah adam kena <laughs> contoh peta titi ya. peta titi pun tak ada masalah bentuk ada titi kemudian peta pokok ini tajuk garis dan satah dalam tiga matra kemudian peta pokok berkaitan dengan tajuk kecerunan aliran begitu eh Kemudian pertedakap. Nah, ha, ini contoh pertedakap berkaitan dengan penjelmaan tiga. Ha, dah jemu, kalau dah jemu kita buat PDPC di dalam bilik darjah, kita boleh bawa pelajar-pelajar ni keluar bilik darjah. Eh. ini ha, satu contoh lah, ini tajuk tiga tempat ni. Penakulan uh, logik. Uh, ha, dulu dia panggil penakulan matematik. Eh. ni Ini contoh kan. Eh. Contoh-contoh maknanya garis panduan lah eh, kalau kita nak buat aktiviti di luar. Bilik darjah, kalau kita dah lama duduk dalam dalam kelas dah terkurung mungkin kita boleh bawa aktiviti di luar kelas eh. ni satu contoh yang boleh kita bawa di sini dan di sini saya sediakan 1, 2, 3, 4, 5 di sini uh, guideline bagaimana kita nak uh, handlekan aktiviti kita di luar bilik darjah atas tajuk penakulan uh, logik eh. penakulan logik ok ke Ajib Umi? ok Alhamdulillah setakat ni ok ok risau <laughs> juga ni Kemudian yang ini saya bagi contoh untuk kaedah pembahagian kumpulan. Jadi kalau kita nak membahagikan pelajar-pelajar ni dalam kumpulan, dalam aktiviti kelas, mungkin kita boleh guna barang-barang terpakailah sebagai panduan bagi pelajar tu seronok. Biasanya kita akan susun pelajar ni dalam satu baris. Kemudian dia akan sebut nombor 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Lepas tu kita pecah pada empat kumpulan. Ini biasalah kita buat. Jadi mungkin juga kita boleh dalam bentuk origami kita sediakan origami yang, lepas tu kita sediakan apa kita hadiahkan kepada pelajar. Dia seronoklah. Jadi dia timbul seronok di situ eh. Kita sediakan origami untuk membahagikan pelajar-pelajar kepada empat kumpulan eh. Ataupun kita sediakan nah, di sini boleh barang terpakai ni kalau lihat ya eh, kalau kita tengok uh, macam roti uh, kan, Roti gardenia lah tu ada dia punya penutup dia tu kita boleh kumpulkan dengan berbagai warna kemudian kita pecahlah. Satu kumpulan untuk warna biru, satu kumpulan warna kuning, satu kumpulan warna merah. Ataupun kita guna yang ni apa Aiskrim tu Batang aiskrim pun boleh kita guna Ataupun beli di kedai Jadi kita bagi seorang satu Untuk agihkan pelajar ni Pada empat kumpulan Ataupun lima kumpulan Ataupun pelekat pun boleh eh. ha, Ini contoh lah Ini contoh yang Penutup untuk roti gardenia tu Boleh lah kita kumpulkan warna di sini Kita agihkan untuk Mengagihkan aa, pelajar kepada kumpulan-kumpulan eh. Ataupun yang ini pun boleh Okay boleh ya? Ha, cikgu. Kemudian ini kaedah belajar matematik. Ya. Ha, ini kita bagi pada anak-anak murid kita lah. Apa yang perlu dibuat oleh anak-anak murid untuk menguasai matematik. Ya. Aa, kita sediakan daripada atas tu sampai ke bawah tu. Saya bagi ini sebenarnya boleh diubah suai lah untuk uh, keadaan anak-anak murid yang, yang kita ada. Ya. Kemudian ini contoh soalan-soalan kebat. Aa, di sini saya letakkan 10 garis berkaitan dengan soalan-soalan kebat dalam bentuk cerita ataupun soalan kebat ni ada situasi kena ayat-ayat yang panjang perlu pemahaman yang betul jadi semua penekanan penekanan yang kita perlu uh, bagi tahu pada anak, -anak murid kita tentukan tajuk kemudian bila soalan kebat ni soalan yang begitu panjang yang paling mustahak sekali menentukan tajuk uh, atas soalan yang dikemukakan tajuk yang apa kalau tajuk tu tak bersesuaian maknanya tak betullah kita memahami soalan tu kemudian kita alur kepada tajuk yang sesuai dengan soalan yang dikemukakan dalam bentuk soalan kebat uh. Kemudian perlu hadam lah. Kita sebagai seorang guru perlu hadam uh, di SKP ataupun sukatan ataupun tajuk, tajuk daripada tingkatan satu hingga tingkatan tiga kena kuasai konsep rumus kaedah penyelesaian yang berbagai dan perlu hadam sebelum kita melangkah ke dalam bilik darjah ataupun secara PDPR nah, ini tajuk-tajuk uh, untuk tingkatan satu ada tiga belas tajuk mulai pada tahun 2017 dikemukakan KSSM untuk tingkatan satu Kemudian uh, yang ini pula untuk tingkatan 2 pada tahun 2018 juga melibatkan uh, 13 tajuk uh, untuk tingkatan 2. Kemudian uh, 2019 KSSM untuk tingkatan 3 ada 9 tajuk. Uh. Ada juga tajuk-tajuk tingkatan 4 dan tingkatan 5 semasa KBSM ditarik turun ke, ke tingkatan 3 dan tingkatan 2. Contoh di sini eh, sudut dan tangent bagi bulatan ini tajuk tingkatan 4 dahulunya. Kemudian ditarik ke tingkatan 3 Begitu juga dengan tajuk garis lurus. Dahulunya tajuk tu berada di tingkatan empat. Dia tarik turun ke tingkatan tiga. Nah, itu keadaan. Boleh ya? Eh? Kemudian, uh, semasa PDPC juga uh, kena perjelaskan maksud ni kepada anak-anak murid kita supaya dia jelas dan faham uh, apa makna lakar, apa makna lukis, apa makna lorek apa makna ungkap, apa makna huraikan, apa maksud terangkan apa maksud ringkaskan. Ya ini kadang-kadang pelajar kita pun tak open nak memahami apa istilah ni dan apakah kaedah yang harus dia gunakan untuk selarikan dengan uh, perkataan lukis, perkataan lakar, perkataan lorek. Uh, jadi kita sebagai guru kena uh, teranglah pada anak-anak murid kita, permudahkan kemudian istilah-istilah dalam arahan soalan uh, kena dimaklum kepada anak-anak murid kita supaya dia lebih jelas dan lebih faham. Bundarkan ungkapkan, hitung nilai, cari nilai, namakan sudut, cari sudut, faktorkan, selesaikan, faktorkan dengan selengkapnya, permudahkan, ringkaskan dan sebagainya. Ha, ini yang saya sebut tadi lah. Ha, Cikgu-cikgu okey ke semua ni? Respon okay? sikit. <laughs> cikgu okey lagi? Okay. Okey, okey. Ah, okey. Okey. Okay. Okay. Cikgu? okay, okay. Ah, okay, okay. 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 Bolehlah cikgu, ni orang tua ni cakap sikit-sikitlah. Ha? Boleh, tak apa. Mantap-mantap. Kita santai-santailah petang-petang ni. Okey. Ha, ini yang istilah lain lah ha? yang kita boleh bantu dengan anak-anak murid kita. Lah. Kemudian ha, kita pergi kepada set induksi sebagai pembuka kata sebelum kita memulakan pengajaran kita dalam kelas ya. Ha? Uh, set induksi. Tengok keadaan lah ha? kita boleh buatlah set induksi dalam 2-3 minit. Contoh macam inilah, permainan nombor lah. Pilih sebarang nombor tiga digit. Kemudian tu nombor tu kita terbalik. Kemudian kita tolak. Dapat jawapan. Lepas tu jawapan dia kita terbalik. Kemudian kita tolak. Kita dapat jawapan akhir. Contohnya 987. Cikgu terbalik. Saya terbalik dapat 789. Kemudian bila saya tolak. Dapat 198. Bila nombor ni saya terbalik. Dapat 891. Bila saya tambah. Dapat jawapan 1089. Kita bagi pelajar-pelajar kita happy lah. Dengan matematik dia lihat satu keajuban, keajaiban dalam matematik. Kalau saya bagi contoh yang kedua pula, saya ambil uh, nombor 3 digit. 654, saya terbalik jadi 456. Bila saya tolak dapat 198. Bila saya terbalik dapat 891. Bila saya tambah, melahirkan jawapan yang sama. Ha, contoh ya. Eh. Yang ini 431, bila saya terbalik 134. Bila saya tolak 297. 2.97 bila saya terbalik, 7.92. Bila saya tambah, dapat juga jawapan yang sama. Cikgu Roslan. Ya. Yeah. Boleh saya tanya soalan? Ya. Yeah. Okey, uh, tadi Cikgu Guruslan tunjuk pasal insight uh, induksi tentang Apple tu. Ataupun nombor, -nombor ha, okay. tadi tu lah. Uh, saya nak tanya, ha. apakah Cikgu Roslan nak menggunakan uh, kaedah induksi yang sama untuk uh, pelajar di kelas hadapan dengan kelas yang belakang? Sama ataupun berbeza? Kena berbeza lah. Tengok keadaan uh, kemampuan pelajar-pelajar berfikir. Baik, terima kasih. Ah, ha, okey ya. Ni ini ini contoh ya. Contoh yang saya yang saya tahulah. Tapi saya ingat di kalangan cikgu-cikgu lagi banyak yang tahu ni. Okey, contoh macam ini ya. Yang ini mungkin pelajar dia akan ter, tergesa-gesa lah. Nak cari jawapan gunakan kalkulator. Sedangkan soalan ni dia hanya menggunakan mata sahaja. Dia dapat jawapan lah. 285714 darab 3. Maknanya maklum pada pelajar tolong salin nombor yang kedua sehingga habis. Eh. Ya. Maknanya salin nombor 8, salin nombor 5, salin nombor 7, salin nombor 1, salin nombor 4. Kemudian nombor 2 yang duduk di hadapan, dia salin dan letak di belakang sekali. Itulah jawapan hasil darah 285714 dengan 3. Bermakna pelajar pun tengok, wow. Dia kata, wow, cikgu. Oh, tak payah guna kalkulator pun boleh dapat jawapan. Ha. Jadi dia nampak satu excited di situ. Macam soalan B pun sama. Dia copy nombor yang kedua, copy 4, copy 2, copy 8, copy 5, copy 7. Kemudian nombor satu yang duduk depan ni, dia kopi letak di belakang sekali ya. Eh. Jadi, 142857, bila darab dengan tiga, mengeluarkan jawapan 428571 eh. Minta maaf cikgu-cikgu sebab dalam uh, saya punya powerpoint ni banyak gambar-gambar uh, buah. Uh, kan ada cikgu yang teringin pula. <laughs> tak apa eh. Uh, tu. ah uh, ni gambar buah banyak. Okey eh. Yang ini 75 berkuasa 2. Uh, mungkin pelajar digunakan kalkulator. Sebenarnya tak perlu eh. Dia ambil nombor lima ni, bila dia kuasa dua kan, dia dapat dua puluh lima. Nombor depan tu tujuh, suruh so dia darab nombor selepas tujuh. Nombor selepas tujuh adalah lapan. ya. Tujuh darab lapan dapat lima puluh enam. Kemudian dia letak lima puluh enam di hadapan dua puluh lima. Jadi tujuh puluh lima berkuasa dua, itulah jawapannya. Lima ribu enam ratus dua puluh lima. B pun samalah lima. Bila kita kuasa dua kan, lima darab lima dapat dua puluh lima. Kemudian nombor pertama tu lapan. Darab dengan nombor selepas lapan iaitu sembilan 8 darab 9 tu 72. Kita ambil 72, kita letakkan di hadapan 25. Ah inilah jawapan untuk 85 berkuasa 2. Mungkin cikgu-cikgu guna laptop ya pada petang ni. Jadi boleh gunalah uh, handphone di tangan cikgu tu. Kalau rasa-rasa okey, nak ambil gambar, ambil lah gambar. Tak ada masalah. Dalam waktu yang sama ni saya buat recording ya. Nanti saya akan bagi pada Puan Hajar Nurizah. Kita cuba tengoklah macam mana. Boleh cikgu ya. Eh? Ya ini ya, ya ini biasanya bolehlah guna untuk pelajar-pelajar tingkatan satu. Tingkatan satu, Apple dia tujuh. Apple ni mewakili tujuh. Lepas tu dia ganti Apple ni dengan tujuh. Tujuh tambah lima, so anggur ni dapat dua belas. Kemudian, dia ganti Apple ni dengan tujuh. Jadi maknanya pisang ni satu tambah enam. Enam tambah satu dapat tujuh. Kemudian, uh, Apple ni dia ganti dengan tujuh. Kemudian anggur ganti dengan dua belas. Kemudian pisang, aa, ramai pelajar dia akan ganti dengan enam. Dia tak lihat di sini, enam ni untuk tiga biji pisang. Sedangkan sini, pisang sebiji sahaja. Sepatutnya, nilai dia mesti dua. So, tujuh tambah dua belas tambah dua, aa, dua puluh satu. Aa, ini ini contohlah. Aa, untuk ting tingkatan satu sesuai lah ni. Tingkatan empat lima tak sesuai ni. Aa, tingkatan satu dia boleh kita gunalah. Aa, begitu juga dengan soal gambar rajah ini pun samalah kalau kita guna. Ah, ha, ni seronok juga dia nampak uh, burger, pen pras, air. Jadi dia seronok lah. Ha, tu. Boleh cikgu lah. Ha? Ataupun cikgu boleh guna bahan-bahan maujud. ya, eh? Macam uh, buah jambu, durian. Ha. Lepas tu, kita ha, tu. macam jambu ni. ah ha, dua. dua jambu lah. Maksudnya kita pergi kepada Jambu tu sebagai X. Ha, jadi dapatlah 2X. Jadi kita boleh bawa lah satu, uh, satu keadaan dalam kelas. Kalau tiba-tiba kita bagi X tambah X, mengeluarkan 2X, dia pun nampak. Tak tahulah. Mungkin pelajar nampak. Nampak lain macam. Kemudian satu lagi yang kita selalu lihat. Saya sendiri pun selalu lihat kesalahan yang dilakukan oleh pelajar. Bila jumpa soalan seperti ni, dia akan matikan atas dan bawah. Tak tahu apa sebab. Di mana pelajar-pelajar-pelajar, saya, saya pun tak tahu. Dia nampak soalan begini dia akan mati 2 dengan 6 ni. Ataupun 2 dengan 10. Kau so, dapat 3. Dia bagilah jawapan 3 tambah 10. Eh. Tak betul sepatutnya. Sepatutnya uh, kalau jumpa soalan sepindih, seperti ini, seperti so, ni. suruh pelajar ni uh, pisahkan dua ni. Bermakna dua ni tolak ke kiri. Dua ni tolak ke kanan. Dua ni tolak ke kiri. Dua ni tolak ke kanan. Pecah dua. 6 bagi 2, 3. 10 bagi 2, 5. Ini ini kaedah kalau dia jumpa. Kalau dia guna konsep pemfaktoran pun boleh tapi yang tu saya rasa mungkin untuk uh, pelajar yang duduk di kelas yang baiklah. Tapi kelas yang di di belakang dia tak nampak keadaan faktor ni. Yang atas ni sebenarnya boleh faktor lepas tu dia cancelkan dengan 2 ni. Tapi kalau kita guna keadaan pecah dua, saya rasa budak boleh pelajar boleh buat. Eh. Yang ini ramai juga kesalahan dia akan tolak 2 5 dan 2 ni sedangkan 2 dengan 5 tak boleh tolak ni sebab ada kurungan di belakang. Jadi pelajar akan buat 5 tolak 2 3, uh, lepas tu dia darabkan dengan 1 tambah 2 Y. Dia dapat jawapan ni. Ha, tak betul lah jawapan ni. Sepatutnya 5 yang depan ni turun ke bawah. Lepas tu baru kita kembang. Ha, dapat jawapan yang harus diberi. Ya ini uh, tugas kita lah termasuk uh, diri saya sendiri kena maklum pada pelajar dua keadaan ini ya. Yang mana betul, yang mana tak betul. Ya. Uh, sama macam ini ya. Jadi yang ini mungkin ya, Uh, kalau pelajar yang duduk di kelas belakang tu suruh dia kalau di bawah ni satu sebutan bermakna dia tolak 3A e ni ke depan kemudian dia tolak 3A e ni ke belakang 3A e, tolak ke depan 3A e, tolak belakang uh, bermakna dia pecah dua lah uh, pecah dua bahagian kemudian uh, dia bagilah 24 bagi 3 8 E potong dengan E E potong dengan E 9 bagi 3 3 uh, dapatlah jawapan seperti ini uh. Kita nampak senang cikgu lah. Tapi kalau anak-anak murid kita tak tentu dia boleh jawab ni. Ha, ini kaedah yang kedua. Kaedah yang kedua ni biasanya untuk kelas yang pandailah. Kita bawa kaedah pempat toran ya. So kita jadikan 24 tu 3 kali 8. Kita jadikan 9 3 kali 3. Kemudian kita keluarkan 3 dan E. Kemudian potong 3 E di atas, potong 3 E di bawah. Jawapan dia samalah. Ha. Jadi saya nampak lah, saya lah, saya nampak, saya sebagai cikgu, saya nampak yang di atas ni lebih sesuai untuk kelas-kelas yang duduk di belakang. Yang yang kaedah yang kedua ni mungkin lebih sesuai untuk kelas yang duduk di hadapan. Dia cekap dalam proses pemfaktoran. Ya. Uh, okay. Uh, sama juga dengan yang ini. Ya. Biasanya soalan yang ini, pelajar dia akan guna darat silang lah. Dia akan darat silang. Dia dapatlah jawapan sembilan. Uh, Uh, boleh juga kita beritahu pelajar kalau jumpa soalan seperti ini, so dia tengok nombor 3 dan 6 di atas ni. Nombor di atas 3 dan 6, nombor di bawah 3. Bermakna nombor di bawah ni, dia boleh bahagikan dengan dua nombor yang di atas. Jadi dia boleh bawa kaedah, pecah pada dua bahagian. Maknanya dia bawa 3 tu ke kiri, dia bawa 3 tu ke kanan. Dia pecah dua lah. Dia pecah dua, jadi dua bahagian. Kemudian 3 potong dengan 3 dapat M, 6 bahagi dengan 3 dapat 2. Kemudian dia bawa dua tu ke kanan jadi bahagi, melahirkan dua-dua jawapan yang sama, iaitu jawapan dia sembilan. Jadi, kaedah mana harus dipilih? Ha, tebuk dada dan yang selera. <laughs> okey ya, eh, cikgu. Boleh ke cikgu ni? Cikgu-cikgu <laughs> okay ya? Eh? Cikgu-cikgu okey? Okey. Ah, okey. Okay. Okay. Ah, okay, itu, okay. Itu. Okey. Tak payahlah segan dengan Cikgu Ruslan ni. Tak ada apa ni. Okey, yang ini biasanya kita akan bawa dua dua tu ke kanan. ya, eh. Jadi tambah. Lepas tu dapatlah jawapan empat. Ini biasalah kita buat. Mungkin juga kita boleh untuk kelas yang pandai. ya, eh. Kita guna keedah bandingan. ya. Eh. So, 3 add tolak 2 sama dengan 10. Kita tukarkan 3 add tu dengan satu kotak yang kosong. Eh. yang depan tu tukar dengan kotak. Eh. Kemudian eh, suruh pelajar fikir apa nombor yang harus diletak dalam kotak ni. Eh. Bila tolak dengan dua, jawapan dia sepuluh. Ha, dia akan sebut dua belas lah. Sebab dua belas tolak dua sama dengan sepuluh. Kemudian tiga X di atas, dua belas di bawah, dua belas di bawah, tiga X di atas. Kita ambil kedua-dua ni, kita jadikan persamaan. Dapatlah jawapan yang sama. Minta maaf banyak-banyak. Saya bukan nak mengajar cikgu petang ni. Ya. Kita kongsi sama-sama ni cikgu. Bukan saya nak mengajar petang ni. Minta maaf cikgu Azmi. Ajar. Kita kongsi sama-sama ya. Boleh ya. Teruskan, kan teruskan cikgu. Boleh boleh. Okey okey okey. Uh, macam ini pun sama, uh, kita beritahu pelajar dia dia akan tambah eh. Uh, dia tambah sebab uh, huruf yang sama dia tambah dapat 11. Pun uh, huruf yang sama dia tolak dapat 4. Uh, tapi bila kita bagi soalan seperti ini mungkin dia tersangkut sikit. Aid. Macam mana ni cikgu? Ah. Uh, pada sebutan dia sama. Ah uh, ini kita kena bantu dia lah. Jadi cuba tengok pada contoh A dan B, kita boleh bawa keadaan yang sama untuk soalan yang kita bagi. Sebab dua dua sebutan yang sama bermakna lima dan dua tu boleh tolak lah. Ha, dapatlah tiga. Lepas tu pindah tiga jadi bahagi. Dua belas bahagi tiga melahirkan empat. Pindah punca kuasa dua kepada kuasa dua. Ah ha, tu jawapan dia enam belas. So jawapan dia D lah. Itu ha, tu contoh eh. Ha, ini uh, kena maklum pada kelas lah ataupun jadikan satu aktiviti kelas. So dia tulis apa yang saya papar ni letakkan di sudut mata pelajaran matematik ya. ha, uh, yang akhir tu tak boleh faktor lah A kuasa 2 tambah B kuasa 2 ha, uh, suruh pelajar hafal lah A tambah B kuasa 2 melahirkan apa A tolak B berkuasa 2 melahirkan jawapan apa A kuasa 2 tolak B kuasa 2 tu apa jawapannya harus diberi dalam bentuk pemfaktoran. ya. ok ha, uh, ini satu lagi contoh soalan ya. di sebelah kiri tu uh, SIPA di sebelah kanan tu ada tiga sebutan dalam keadaan pemfaktoran. Jadi, beritahu anak-anak kita, anak-anak murid kita jangan kembang sekali sebab faktor tu dah ada. Kemudian, di sebelah kanan tu dah cantik. Dilahirkan nombor sipar di sebelah kanan. Bermakna suruh dia tutup dua, buka satu. Tutup dua, buka satu. Maknanya tutup di tengah, tutup di belakang, buka di hadapan. Tutup dua, buka satu. Jadi, tutup tengah. Tutup belakang, buka depan. Ha, itulah jawapan X yang pertama. Kemudian kita ulang balik. Tutup depan, tutup belakang, buka di tengah. Ha, dapatlah jawapan X yang kedua. Kemudian kita ulang balik semula. Tutup depan, tutup tengah, buka di belakang. Ha, dapatlah jawapan X yang ketiga. Jadi soalan ni ada uh, tiga jawapan untuk X. Uh. Uh, Sipa 2 dan juga negatif 4 per 3. Saya cukup penuh percaya lah kalau jumpa soalan begini, pelajar dengan begitu cepatnya dia akan kembang benda ni. Ha, kemudian dia akan tersangkut di tengah jalan, ha, akhirnya tiga jawapan ni tak lahir lah. Ya, jadi tugas kita sebagai seorang guru kena beritahu lah, kena maklum dia seperti ni. Kemudian yang ini tajuk penjelmaan, kalau translasi ni, kalau translasi, kalau objek dia tujuh negatif tiga, translasi dia negatif satu lima, jadi kalau nak cari image, Nombor yang depan suruh anak-anak murid kita tambah dengan nombor yang di atas. So, tujuh tambah negatif satu. Ha, jawapan dia tulis kat depan, enam. Kemudian nombor yang di bawah ni suruh dia tambah dengan nombor yang di, nombor yang belakang ni suruh dia tambah dengan nombor yang di bawah. Ha. So, negatif tiga tambah lima. Ha, suruh dia tulis jawapan dia dua lah. So, jawapan dia enam dua. Enam dua. Kenapa saya bagi yang ini? sebab kalau soalan keluar seperti ini ah takkan kita nak suruh anak murid kita melukis satah kates kemudian meletakkan koordinat 1 5 kemudian menggerakkan titik untuk melahirkan imej kepada ah objek 1 5. Jadi kita boleh bawa kaedah yang tadi objek dia 1 5 kemudian translasi yang diberi 2 3 mudah untuk menentukan imej ya, kita guna kaedah tadi bermakna nombor yang depan kita tambah dengan nombor yang di atas 1 tambah 5 melahirkan dua. Kemudian nombor di belakang kita tambah dengan nombor yang duduk di bawah. Ha. Jadi lima tambah tiga melahirkan jawapan lapan. Ha. Jadi jawapannya tiga lapan. Jadi anak-anak murid kita akan memilih jawapan P lah. dan saya rasa kaedah ni akan menjimatkan masa lah. Kalau daripada dia lukis pada satah kertas, Kemudian dia gerakkan titik iaitu akan mengambil masa. Okey yang ini satu lagi contoh. Yang ini tajuk berkaitan dengan putaran ikut arah jam pada pusat sipa-sipa dan dia punya image, objek dia 3 negatif 5 kita nak cari image dia dan kita harus ingat kepada anak-anak murid kita kalau 90 darjah ikut arah jam pada pusat sipa-sipa nak cari image, maklum pada anak-anak murid yang belakang ni, belakang pindah ke depan kopi sahaja maknanya kita boleh sebut sambil menyanyi lah bagi anak-anak murid kita pun seronok. Bermakna belakang, belakang ni negatif lima. Belakang, pindah ke depan, kopi sahaja. So negatif lima ni bawa ke hadapan, kopi bulat-bulat letak di hadapannya. Kemudian depan, pindah belakang, bertukar tanda. Ya, ya, ya. Ha, lepas tu anak-anak murid kita ketawalah. lah. Sebab dia seronok dengar perkataan ya, ya, ya lah. Jadi lagu pun main peranan masa pengajaran. So tiga tu bila kita bawa ke belakang, tolong pastikan kita bertukar tanda. So tiga akan jadi negatif tiga. Okay, kita bawa, uh, saya bawa contoh yang jadi jawapan dia C. Ya. So yang ini pula, uh, objek dia tujuh sembilan. Yang ini adalah putaran sembilan puluh darjah lawan arah jam. Yang tadi ikut arah jam. Yang ini pula lawan arah jam kita pesan pada anak-anak murid kita, kalau lawan arah jam, lagu yang cikgu nyanyikan tadi, tolong terbalikkan dia. Mana lagu tu akan berbunyi, belakang pindah ke depan, bertukar tanda, bertukar tanda, bertukar tanda. Ya, ya, ya. Jadi sembilan ni, bila bawa ke hadapan, bertukar jadi negatif sembilan. Depan, pindah belakang, kekal abadi, kekal abadi, kekal abadi. Ya, ya, ya. So tujuh ni bila pindah ke belakang, kekal sebagai tujuh. So jawapan dia D Cikgu percaya tak kalau soalan-soalan ni, kalau anak-anak murid kita ni gunakan alatan, alatan alat-alat geometri untuk dapatkan jawapan, Mungkinlah dia akan dapat jawapan D tu. Tapi yang kita bimbang dia akan guna masa yang begitu lama dalam Dewan Pemeriksaan, sedangkan dia boleh gunakan masa yang lebih tu untuk soalan-soalan yang lebih susah. Ataupun soalan kebat. Jadi, uh, tapi kena ingat je, kena maklum juga pada anak-anak murid kita bermakna apa yang saya tunjuk di sini, dia hanya berlaku sah benar. Sah kebenarannya untuk pusat dia kosong-kosong. Eh. Kalau pusat dia bukan kosong-kosong, tak boleh guna kaedah ini. Eh. Yang ini hanya untuk pusat uh, putaran dia, origin ataupun pusat asalan dia kosong-kosong kalau pusat dia 1, 3, 2, 5 tak boleh. Ya. itu kena guna alatan untuk dapatkan jawapan image dia. Okey, yang ini untuk uh, uh, objek uh, Q negatif 58, kita putar 180 ikut arah jam pada asalan. Uh, di sini asalan di situ. Kalau putar 180, kekalkan nombor, kekalkan nombor, tanda bertukar. Kekalkan nombor, tanda bertukar. So nombor kekal tanda sahaja yang bertukar. So negatif lima ni, lima tu kekal tanda bertukar. So negatif lima jadikan positif lima. Lapan ni kekal tukarkan tanda dia kepada negatif lapan. Itulah jawapan untuk putaran 180 darjah. Ikut arah jam ataupun lawan arah jam. Yang penting sekali dia berputar pada asalan. jadi jawapan dia kita boleh nyanyikan dengan anak-anak murid kita dalam kelas supaya suasana jadi kegembiraan dalam kelas dan suasana lebih kondusif. Jadi dia rasa seronoklah. Dia tak ada satu ancaman pada dia untuk melihat matematik ya. Dia jadi seronok dan rasa bahagia dengan matematik. Tak begitu cikgu Azmi. Cikgu Azmi. Ya, tepat sekali. <laughs> tak begitu ya? Betul-betul. <laughs> Tengah buat latihan tuan nak menyanyi ni. Ah tu dia. cikgu tak ada, cikgu cikgu semua tak stres, cikgu kita petang ni kita santai lah. Boleh aja kita santai-santai aja. -santai lah. Ya ini soalan berkaitan dengan tajuk statistik ya. Kita nak cari median di sini ya. Median ni kita maklum pada anak-anak murid kita median duduk di tengah-tengah ya. Satu kaedah yang kita boleh guna, suruh dia terjemahkan uh, nombor yang di atas ni kepada data dia. Kalau kosong, di bawah dia satu, bermakna kosong ditulis sekali sahaja. Kalau satu di bawah dia lima, satu ditulis sebanyak lima kali. Dua di bawah dia empat, dua ditulis sebanyak empat kali. Tiga di bawah dia enam, tiga ditulis sebanyak enam kali. Empat di bawah dia dua, empat ditulis sebanyak dua kali. Lima di bawah dia dua, lima ditulis dua kali. Ya. Kemudian bila dikira di sini ada dua puluh nombor. Median tengah-tengah. Dua puluh -tengah. bahagi dua dapat sepuluh. Bermakna 10 nombor di kiri, 10 nombor di kanan. Jadi median dekat tengah-tengah lah. Jadi median antara 2 dan 3. So median 2 tambah 3 bahagi 2 melahirkan 2.5. Ha, itulah jawapan yang harus diberi. Ya. Ha, yang ni pun samalah. Jadi nombor 2 tu kita tulis 2 kali. Nombor 3 2 kali. Nombor 4 tulis 5 kali. Nombor 5 kita tulis 6 kali. Ya. Ha. Kemudian bila kita hitung ada 15 nombor bermakna 7 di kiri 7 di kanan 7 di kanan 7 di kiri 7 di kiri 7 di kanan so yang di tengah tu median. Mungkin juga boleh bawa cara lain. Ha, ini cikgu saya bawa cara lain. Ha? Cara lain untuk menentukan median. Ha? Jadi untuk menentukan, terutamanya kalau kertas satu, kalau dikemukakan soalan kertas satu, boleh guna kaedah inilah. Sebab kertas satu ni kita nak mencari jawapan A, B, C, D ya. Bukan kita nak tunjukkan kaedah. Kaedah mungkin tak kena di sini ya. Satu kaedah untuk cari media ni, aa, kalau diberi bentuk jadual begini, kita ambil nombor pada kekerapan tu, kita tambah satu persatu ya. Empat tambah tujuh, tambah satu, tambah dua, tambah tiga, tambah tiga. Jadi bila saya tambah di situ, saya dapat dua puluh. Median tengah-tengah bermakna dua puluh perlu dibahagi dengan dua. Dapat sepuluh. Kemudian kita dapatkan 10 balik semula. Ha, kita dapatkan 10 ni daripada jadual. 10 ni bermakna 4 ha, tambah dengan 6. 10 ni daripada jadual ni kita ambil nombor yang mula-mula 4 tambah dengan 6. 6 ni sedangkan nombor yang di belakang tu 7. 6 nombor di belakang tu 7. Ada baki. Bila ada baki ambil yang di atas 7 tu sebagai jawapan median. So jawapan dia satu lah. Ha, kalau nak tulis kaedah senarai nombor pun boleh. Ni saya bawa kaedah yang kedua. Tapi mungkin kaedah ni tak dia timbul pakai dalam kertas dua lah. Tapi untuk kertas satu kita boleh. Yang penting kita nak dapatkan jawapan yang betul. Eh. Okey. Ha, ni contoh yang kedua juga. Kita ambil kekerapan tu kita tambah satu persatu dapat dua puluh. Kemudian dua puluh bagi dua dapat sepuluh. Sepuluh ni dapatkan sepuluh tu daripada empat tambah enam. Empat tambah enam. Nombor di belakang enam, nombor dalam jadual pun enam. Nampak tak? Tak ada baki di situ. Enam eh? dengan enam ni tidak berbaki. Enam, nombor di belakang pun enam, tak ada baki. Bila tak ada baki, ambil nombor di atas, ambil nombor di atas enam, tambah nombor di kanan satu, dua, lepas tu bahagi dengan dua. So jawapan dia satu lima. Jadi yang ini kita melihat baki dengan tiada baki. Ya. Eh? Ha. Boleh kan Cikgu Azmi? Boleh, boleh. Siap wah, boleh. Ah. <laughs> Azmi budak bijak dia boleh ya. Ah, okey okey okey. Yang lain ni saya segan nak panggil lah cikgu-cikgu lain. Azmi ni kira sahabat lah sahabat. Boleh ya eh? Yang lain segan dan saya nak panggil. <laughs> boleh lah eh? Jangan kecil hati pula cikgu saya tak panggil nama eh. <laughs> okey. Uh, ah, yang ini indeks ya eh? Tiga berkuasa lima. Boleh ditukar lima ke tu kepada satu tambah empat. Kemudian awak pecah. Kita pecahkan satu tu bawa ke depan. Empat tu tolak ke belakang. Dia jadi 3 berkuasa 1 dot 3 berkuasa 4. Uh, yang saya nak tunjuk di sini, 3 berkuasa 5, dia boleh melahirkan 4 cerita. Dia boleh melahirkan 4 cerita dan jawapan dia 2, 4, 3. Jadi 3 berkuasa 5 ni, kita pecah kepada 3 berkuasa 1 darab, 3 berkuasa 4. Dot ni bermaksud darab. Eh? Ataupun 6 berkuasa 8 sama dengan 6 berkuasa 1 dot, 6 berkuasa 7. Lepas tu kita bagi soalan dekat pelajar. Ha, pelajar pun dia akan guna kalkulator. Tekan-tekan kalkulator, dekat kalkulator keluar perkataan matematik error. Kalkulator tak mampu cari jawapan yang mempunyai kuasa yang begitu besar. 3 berkuasa 8, 9, 6, 1, 2, 4, 7 ni kalau tekan kalkulator, keluar matematik error. Kalkulator tak mampu. Kemudian, ha, nah, di sinilah kita sebagai cikgu, kita tunjukkan kehebatan. Lepas tu pelajar kata, wow, hebatlah cikgu ni. Ha. Jadi kalau kita tengok tiga nombor yang duduk di hadapan ni, semua nombor di belakang ni 247 kecuali nombor yang di belakang ni nombor di belakang tu 248 tiga nombor depan tu 247 nombor di belakang tu 248 so nombor yang di belakang ni 248 ni kita pecahkan kepada tiga berkuasa satu dot tiga berkuasa 8961247 sekarang kita nampak lah kesemua nombor yang lahir di situ nombor yang mempunyai kuasa yang sama jadi untuk dapatkan jawapan, kita letakkan setiap nombor tu dengan huruf a ha, kita ambil setiap nombor tu cikgu samakan dengan a jadi yang depan ni tukar dengan a yang kedua pun tukar dengan a yang ketiga pun tukar dengan a a tambah a tambah a tolak 3 yang di belakang pun tukar dengan a dapat 3a jadi a tambah a tambah a 3a 3a tolak 3a melahirkan c par so jawapan dia c boleh cikgu ah eh? Minta maaf banyak-banyak. Saya bukan nak mengajar. Kita kongsi sama-sama lah. Nampak soalan macam sama. Tapi bila nak jawab, kaedah dia berbeza-beza. Yang ini terutamanya saya bagi contoh soalan indeks. Kita boleh bawa pada kelas kita. Kemudian kita tunjukkan dia bermakna soalan tu seakan-akan sama. Tapi jalan penyelesaiannya berbeza-beza. Cuba tengok soalan indeks ni. Ha, ni. 3 kuasa K sama dengan 3. Kita jadikan 3 tu berkuasa 1. So jawapan K dia satu. Kalau saya bagi contoh tiga berkuasa K sama dengan satu, aa, kita jadikan satu kepada tiga berkuasa sipa. Jadi tiga di kiri, tiga di kanan, K melahirkan kosong. Kalau saya bagi contoh seperti ini, tiga berkuasa K sama dengan 81, kita jadikan 81, tiga berkuasa empat. Tiga di kiri, tiga di kanan, K melahirkan empat. Kalau saya bagi bentuk begini pula, tiga berkuasa K sama dengan 12, ah yang ini problem. Sebab tak ada satu nombor tiga berkuasa dengan satu nombor boleh melahirkan jawapan dua belas. Tak ada satu nombor tiga dia berkuasa dengan satu nombor dan dia boleh melahirkan dua belas. Tak boleh. Ha, ini kita bawa lah kaedah logarism. Letak log sepuluh di kiri, letak log sepuluh di kanan. Ya. Yang ini untuk menengah atas lah ni. So dapatlah jawapan K dia sebagai 2.262. Yang penting sekali uh, kalau kita paparkan keempat-empat ni di hadapan kelas jadi nampaklah perbandingan dia antara satu soalan dengan satu soalan bagaimana nak menyelesaikan soalan berkenaan ya eh? okey yang ini yang ini kalau du, lahir di kertas satu eh? kalau soalan seperti ini lahir di kertas satu mungkin pelajar tengok dia larilah cikgu tak boleh tak boleh jawab nak cikgu lari ha, jadi boleh bantu dengan anak-anak murid kita lah kalau kertas satu eh? kita perkenalkan dia kaedah cuba jaya kaedah cuba jaya Bermakna dia memilih jawapan ABCD ni kemudian digantikan dalam soalan yang mana melahirkan 972 itulah jawapan X yang diterima. Jadi kalau dia cuba jawapan A3 dia masukkan X kedua-dua sebutan tu dengan nombor 3 dia ganti kedua-dua X tu dengan 3 kemudian dia buat penyelesaian dia dapatlah 81 tambah 27 81 tambah 27 melahirkan 108 dan di sebelah kanan 972. Oh cikgu kiri kanan tak sama nombor dia cikgu. Bermakna A bukan pilihan jawapan X. Ha, kemudian kita bawa pula contoh yang kedua. Kita ambil pula jawapan B. Kita ganti kedua-dua X dengan nombor 5. Jadi yang depan tu ganti dengan 5, yang di belakang pun tukar dengan 5. Kemudian bila kita kira dapatlah jawapan, 729 tambah 243, bermakna kita dapat 972 di kiri, 972 di kanan 972 Di kiri 972 Di kanan Bermakna ada nilai kebenaran B lah jawapan Dan pesan juga pada anak-anak murid kita Bila B dah diterima sebagai jawapan Janganlah uji C dengan D Sebab C dengan D e tu dah tentu palsu lah ha, Ini kalau nak guna kaedah sebenar Dia kena guna kaedah membelah dua lah ha, Ini kaedah sebenar Yang tadi kaedah cuba jaya Kaedah sebenar ni dia kena belah dua ni X ni bawa ke depan satu dia tolak ke belakang. Dia pecah dua lah. Aa, dia pecah dua. Kemudian tiga kuasa X ni di belakang dia tak ada nombor lah. Tak satu. Aa, kemudian kita keluarkan tiga kuasa X sebagai faktor. Bila tiga kuasa X tu keluar. Yang tinggal dalam aa, faktor tiga kuasa satu. Yang belakang tinggal satu. Aa, okay. Tiga kuasa satu tigalah. Tiga tambah satu dapat empat. Empat cikgu bawa. Saya bawa empat ke sebelah kanan. Jadi bahagi. Dapatlah dua empat tiga dan tiga di kiri kita paksa tiga di kanan jadi dua empat tiga tu cikgu saya tukarkan kepada tiga berkuasa lima so dapatlah X jawapan dia lima I yang ini kaedah yang sebenar eh. yang tadi kalau duduk di kelas hujung lah kalau dia tak mampu, dia mungkin tak mampu nak berfikir guna kaedah begini. Yang ini mungkin sesuai untuk kelas pertama. Ataupun kelas yang kedua. Kalau kelas sampai E, F, G. Dia tak mungkin lah. Cikgu-cikgu mungkin dia tak mampu nak fikir kaedah begini. Kita bawa kaedah cuba jaya. Yang mustahak sekali kertas satu tu, satu markah dia dapat. Haa, tu ya. Tip, tip, tip. Ayo, yo. Haa, ini kalau jumpa tambah, kita boleh pecah dua ya. Haa, okey. Dia boleh lahir tiga keadaan. Kalau tolak pun sama, kita boleh pecah dua. Haa, pecah dua. Haa, dapat begitu. Dia dapat tiga keadaan. Haa. Ha, kemudian kalau berkuasa ni, berkuasa pula dia boleh di, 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 dipindah masuk ke dalam, dipindah keluar. Ha, dia boleh pindah keluar masuk ni. Kalau kuasa dia 2AB, bermakna kita boleh aa, A ke dalam, 2B keluar. Mungkin juga B ke dalam, 2A di luar. Ataupun 2 di dalam, AB di luar. Ha. Ataupun 2 di dalam, AB di luar. Dan 3 kuasa 2 tu, 9. Ha, cuba cikgu lihat dia punya rentak irama di sini. Di tiga berkuasa dua AB ni, kita boleh lahirkan satu, dua, tiga, empat, lima keadaan daripada tiga berkuasa dua AB tu. Lima situasi boleh dilahirkan dalam soalan tiga berkuasa dua AB. Eh. Boleh ya eh, cikgu? Ha, okay. Kemudian untuk operasi bahagi ya. Eh, Uh, indeks ni kalau bahagi, kalau kuasa dia sama, ni 3 berkuasa 6, di bawah 4 berkuasa 6. Uh, sorry, 3, 36 berkuasa N, di bawah 4 berkuasa N. Kalau kuasa dia sama, dua nombor ni dibenarkan bahagi. Ya. Jadi 36 dengan 4 ni kalau cikgu bahagi, dapatlah 9. Kemudian letak kuasa di atas. Darab pun sama. Eh. Uh, 7 berkuasa N tambah 1. Darab dengan 3 berkuasa N tambah 1. Kuasa yang sama. Bila kuasa yang sama, tujuh dan tiga tu dibenar darab. So tujuh dengan tiga ni saya darab dapat dua puluh satu. Kemudian kuasa N tambah satu letak di atas dua puluh satu. Yang ini pun boleh di dimaklum pada anak-anak murid kita lah bila bahagi dan darab. Kalau kuasa dia sama, nombor dibenarkan bahagi, nombor tu juga dibenarkan darab. Kalau saya bawa soalan seperti ini, yang penting sekali mata main peranan lah. Kalau kita tengok soalan ini, Aa, suruh pelajar perhatikan 14 dan 2 14 dan 2 ni mempunyai kedua-dua kuasa yang sama bermakna 14 dan 2 ni boleh bahagi tetapi dalam peperiksaan kadang-kadang ramai pelajar ni tak perasan yang inilah kita sebagai guru kena bagi penekanan lah supaya dia melihat kuasa-kuasa yang ada dalam soalan berkenaan jadi maknanya 14 dan 2 ni boleh bahagi ya disebabkan power dia sama jadi bahagilah 14 bahagi 2 aa, dapat 7 Ha, lepas tu letak kuasa di atas. Kemudian bila darab, ha, bila darab, kuasa jadi tambah. Jadi N tolak N kosong, satu tambah satu, dua. Dan jawapan akhir, empat puluh sembilan. Cikgu Azmi, saya nak tanya Cikgu Azmi. Soalan seperti ini, kalau kita bawa ke dalam kelas, ada kemungkinan ke budak-budak kita boleh jawab? Ni? Haa, lima puluh-lima puluh, 50 Lima puluh-lima puluh. Lima puluh tu di kelas pertama ke kelas belakang? Saya rasa kelas pertama pun lima puluh lima tu. Lima puluh lima Tak boleh pergi lima puluh lima empat puluh lima eh? <laughs> tak apa, tak apa, tak apa. Saja gurau eh. Uh, okay, okay. Tak apa, tak apa. Itu keadaan lah. Ini tajuk keserupaan eh kesempatan ni kadang-kadang juga ada problem dia minta sudut yang sama dengan sudut QPS eh. jadi dia sebut di sini CC4PQRS serupa dengan CC4KLMN seelok-eloknya kita susun dia satu di atas, satu di bawah eh. ha, macam inilah jadi kita nak uh, sudut yang sama dengan QPS kita cari huruf Q Ha, cari huruf Q, ha, di bawah dia L. Kemudian kita cari huruf P, di bawah dia K. Ha, ah, letak K. Kemudian kita cari huruf S, di bawah dia N. So jawapan sudut yang serupa dengan Q P, S adalah sudut L, K, N. Ha, Cikgu Azmi, yang ini kaedah saya lah. Kalau Cikgu Azmi guna kaedah macam mana ni? Atau cikgu-cikgu lain boleh respon? Cikgu Hamidah macam mana Cikgu Sariah? Yang ini kaedah saya lah. Kalau Cikgu Sariah macam mana? Kalau jumpa soalan begini, nak cari sudut yang serupa dengan sudut QPS. Saya so, buat yang sama je. Sama yeah. macam Cikgu yeah. Ruslan sahaja. Haa, ah, maknanya yeah. pemikiran dia, pemikiran kita sealiran lah. <laughs> ah, cikgu Til Li Chuan? Macam mana Cikgu Til Li Chuan? Sama macam saya? Ya, yeah, sama macam Cikgu. Ah bagus. Bagus. Saya takut ada yang bawa gambar raja tu dia gunting, lepas tu dia tampal, dia pusing, dia tengok pula mana angle yang sama. Ah yang itu pun boleh lah. Yang itu pun boleh tapi ambil masalahlah kalau dalam peperiksaan sebab pelajar mengejar masa eh. Uh -huh. Ah macam soalan ni kita nak cari sisi ah, yang sama dengan sisi SR. Ah samalah. Kita nak namakan sisi yang sama dengan SR. Jadi kita suruh dia cari S ha, kawan dengan N. R kawan dengan M. Jadi jawapannya NM. Ha, itu sisi yang sama dengan sisi SR dalam tajuk keserupaan. Similarity. Boleh juga? Okey. <laughs> Ha, ini satu lagi soalan, ya. dia suruh faktor selengkapnya yang ini biasanya cikgu anak-anak uh, murid kita ni kadang-kadang dia gopoh eh bila jumpa saja kurungan eh, dia tak ada kerja lain dah mesti dia kembang ah ha, jadi kita sebagai seorang guru kena beritahulah. cuba suruh dia tengok sebutan kiri dan kanan ya eh. kalau sebutan dia ada yang berulang tak payah suruh dia kembang lah. so yang ini kalau dilihat 2x 3 diulang ya eh. Uh, nampak di kiri dan dua x tolak 3 pun nampak di kanan. Eh. Jadi tak payah guna kaedah kembangan. Suruh dia bawa kaedah pemfaktoran. Eh. Jadi dua x tolak 3 tu ada di kiri, ada di kanan, ada di kanan, ada di kiri, ada di kiri, ada di kanan. Keluarkan dua x tolak 3. Jadi bila dua x tolak 3 tu keluar, yang tinggal di hadapan ni X tambah 2. Kemudian dua x tolak 3 di belakang ni bila saya keluar, yang tinggal di belakang tolak bersama dengan kurungan 2X tolak 5. Ah ini kena bagi tahu uh, pelajar-pelajar lah kurungan tu perlu ditulis lah sebab tanda depan tu tolak. Kemudian uh, kurungan yang kedua tu dia kembang. Uh, kemudian 2 tambah 5 dapat 7. X tolak 2X dapat tolak X. Inilah faktor Okey, Cikgu Azmi. Rasa-rasa ada ke anak-anak murid dia akan guna kaedah yang saya tunjuk ni? Saya nampak majoriti akan kembang. Ya yeah Cikgu good. Azmi? <laughs> ya yeah kot. Ya. Yeah. Yeah. Cikgu Murali macam mana? Cikgu Murali. Ya, yeah, Cikgu. Macam mana Cikgu Murali? Respon sikit. Apa yang saya tunjuk? Uh, biasa saya warnakan lah. Macam ah, uh, dua x 3 saya, warna ]kan kan. okay. saya warnakan sama. Okey. Saya warnakan sama. Okey. Lepas tu X tambah 2 dengan 2X-5 uh, ni. Aha. Saya gunakan warna yang berbeza. Okey. Jadi warna yang sama tu saya keluarkan lah. Okey, awalnya bawa konsep adalah kurungan. Ah bawa konsep pemfakturan jugalah. Ah ya. Yeah. Yang itu idea cikgu. Cikgu Murali rasa-rasa anak-anak murid kita di sekolah ada kemungkinan ke dia buat kaedah ke macam cikgu boleh cakap tu. Kalau cikgu Murali tak tunjuk kaedah tu pada asalnya. Uh, kalau kita terangkan, uh -huh. maksud pemfakturan tu Dan okay. kita tunjukkan cara dia bergerak tu. Uh -huh. uh, bila dia faham tu Aha. Lepas tu ni tak perlu lagi. Dia dah faham okay, konsep okay. pemfaktoran tu. Okey, okey, okey. Hmm. Terima kasih, cikgu. Okey. Petang-petang ni kita kongsi, cikgu. Eh. Minta maaf lah, saya bukan mengajar ni. Okey. Ya ini boleh. Cikgu saja nak tanya boleh. Ngusik-ngusik sikitlah. Cikgu Murniza. Kalau jumpa soalan begini lah cikgu Murdiza, rasa-rasa apa jawapan dia? Apa jawapan dia kalau soalan seperti inilah Yang antara a b c d tu. Uh, hello? hello. Ya ya. Ya. Yeah. Saya cikgu Wong eh. Cikgu Wong, ya. Yeah. Ah, saya ada satu cara yang baik untuk kelas lemah. Okay, soalan bagus. tadi. Soalan okay. tadi. Okey, saya bawa soalan tadi. Ah. Tunjuk balik. Terima kasih Cikgu Wong. Ah ha, inilah ha. kita hendak ah. kongsi sama-sama. Ini Okey. Kalau ajar kelas lemah, okey. Dia takut nak tengok nombor tu. Betul. Kalau dia tengok ini, saya suruh dia tengok ini Bezang. 2x tolak 3 sebagai <laughs> satu biji apple. Ah okey okey. Ini apple, ini apple. Okey. Bila dia tengok, dia cakap apple boleh, pisang boleh apa, boleh lah. Dia suka lah okay. sukalah. Hmm. Lepas tu, ini ada apple, ada apple, keluarkan apple. Okey. Letak ni, letak ni. Nanti dia nampaklah yang akhir apple tu tukar balik nombor ni. Ah. ah kelas yang lemah. Okey, okey. Ah, kelas yang lemah. Dia sukalah bila saya kata okay. ni apple, ni apple. Apple makan dia okay. memang pelajar sukalah. Ha. Okeylah. Okey, cikgu hmm, terima itu kasih. Itu saja. Ha. Oh, si idea. kita sama-sama kongsi cikgu ha. Ha, saya pun belajar dia apple, dulu. akhir apple sekali yeah. tahun ini apple mahu tukar nombor ya yeah, ya yeah, balik yeah. ni ya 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 ini siapa tahu rasa-rasa apa, uh, apa jawapan dia cikgu rohani apa jawapan rasa-rasa antara a b c d lah yang harus kita pilih eh ya? uh, mm Kosong oh, Mana kot. jawapan yang harus kita ambil? Kosong. Apa dia? <laughs> apa dia? <laughs> <laughs> tak apa. <laughs> kita kita petang-petang ni santai je. Tak <laughs> biar stres lah cikgu. Uh. Yang mana nak pilih jawapan? Hmm. Tak tak ni ah. jap eh. Kita tolak lima. Ah. Uh. D kot. B ya. Ya. Yeah. Uh, confirm. Cikgu kunci jawapan tu. Tu <laughs> ah. <laughs> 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 hmm. Kuncilah. Macam tak yakin je. Okey. Okey lah. betul lah cikgu. Cikgu punya jawapan B betul lah 8 ya? uh, uh, dia dalam ungkapan algebra ni kalau sebutan dia sama kalau sebutan dia sama P tolak Q di bawah pun P tolak Q kalau sebutan dia sama dia boleh bahagi dengan jawapan 1 Jadi kita dapat 3 kali 1 Tolak Manakala kalau dia terbalik Yang di belakang tu N tolak M Yang di bawah M tolak N Kalau terbalik boleh bahagi Dan berikan jawapan dia negatif 1 Kalau dia sama Bila bahagi jawapan dia 1 Kalau terbalik boleh bahagi Dan tolong bahagikan Sebagai jawapan dia negatif 1 So betul lah jawapan dia 8 ha, Jawapan dia 8 Kemudian kita boleh beritahu dekat anak-anak uh, murid kita lah M tolak N. Oh, samalah cikgu atas bawah. Satu. Oh, cikgu atas bawah terbalik cikgu. Operasi dua-dua tolak. Jawapan negatif satu. Oh, cikgu atas bawah terbalik ni. Operasi tolak. Oh, jawapan dia negatif satu. Tapi untuk tambah dia sama walaupun terbalik. Ya. Ha, kalau dua-dua tambah, jawapan dia satu. Kalau terbalik pun, kalau dua-dua tambah, jawapan dia satu. Ha, kalau terbalik pun satu. Yang beza dia untuk dua-dua tolak. Dua-dua ya. tolak ni kalau sama, satu. Kalau terbalik, Negatif satu. Ah boleh ya? Boleh. <laughs> okay cakap okay, okay, okay. Ah okay. boleh. Ah ini ini satu konsep yang kita boleh bawa lah. Kalau atas ada di bawah dia kalau satu sebutan. Kemudian suruh pelajar kita melihat apa apa yang ada dalam soalan tu. Dan kalau dilihat sebutan ni adalah sebutan yang diulang-ulang ya. A tolak B, A tolak B, di bawah pun A tolak B bermakna suruh dia pecah dua bahagian lah jangan dia kembang, kalau dia kembang dia jadi complicated so suruh dia pecah pada dua bahagian bermakna A tolak B tu tolak ke kiri kemudian A tolak B tu tolak ke kanan ha, pecah dua lah kemudian A tolak B berkuasa dua ha, dia tulis dua kali kemudian A tolak B mati dengan A tolak B A tolak B di belakang matikan dengan A tolak B di atas So, dapatlah jawapan A tolak B tambah 3. Dan uh, boleh jawab dengan begitu. Pantas lah. Cepat dah pantas. Lah. Kita tak guna masa yang uh, panjang lah. Kita tak guna masa yang panjang. Sama dengan soalan inilah. Biasanya saya sedih eh, kalau jumpa soalan begini. Pelajar dia akan mati ke atas bawah. Eh. Tak tahu di mana dia belajar. Ni. Dia mati Y dengan Y. Dia mati X dengan X. Inilah jawapan jawapannya. Sedangkan jawapan ni salah. Ha, dia suka mati ke atas bawah ni. Sepatutnya kalau jumpa soalan seperti ini, dia ada tiga sebutan di atas, ada tiga sebutan di, atas, di bawah dia X, Y. Ha, jangan tengok durian ni. atas ada tiga sebutan, bawah dia X, Y, dia pecah kepada tiga sebutan. Ha, tiga sebutan. Pecah tiga lah. Atas ada tiga, bawah ada satu, pecah tiga. Kalau atas ada empat, bawah ada satu, pecah empat. Kemudian X kuasa 2 dijadikan XX. Y kuasa 2 dijadikan YY. Ha, lepas tu dia potong X dengan Y atas dan bawah. Ha, dapatlah jawapan. Boleh ya? Hmm, ni agak uh, agak uh, simple lah. Ha, ini simbol. Uh, boleh kita guna untuk dia mengingat lah. Mulut uh, buaya ni. Buaya dia akan makan benda yang besar lah. Uh, yang yang di kiri kek dia kecil bermakna yang di kanan tu kek dia besar jadi mulut buaya tu dia akan pergi ke arah kanan yang ini pula yang di kiri kek dia besar yang di kanan kek dia kecil dah tentu dia akan menganga mulut dia akan menganga ke arah kiri sebab makanan lebih besar di kiri daripada yang di kanan ini satu contoh lah kalau kita nak beritahu anak-anak murid kita untuk mengingat eh, tanda lebih kecil dan juga tanda lebih besar boleh bawa dengan gambar lah bawa dengan gambar je eh. hmm bawa dengan gambar. Ya ini tajuk uh, oh, empat ni patut ke, ke depan tau. Dia, tah, dia dah terlompat ke belakang. Tak apa. Ya ini kita nak cari perkali Q. Kalau dia kalau dia nak perkali Q, kalau dia nak perkali Q, kaedah dia, beritahu anak-anak murid kita kalau nak perkali Q, padamkan huruf Q. Uh, dia nak perkali Q, padamkan huruf Q. Oh, ni dah lari alignment dia. Jadi itulah jawapan dia. Tidak dah lari ni. Patutnya biru ni dia, dia tutup Q ni. Nak perkali Q, padang ke huruf Q. Yang tertinggal tu, jawapan. Ha, sama yang ni eh. Nak cari perkali S U kuasa tiga. Nak cari perkali S U kuasa tiga. Padam S, padam U kuasa tiga. Ha, ni betul. So yang tertinggal tu jawapan. Ni kaedah saya Cikgu Azmi ya. Eh. Cikgu Azmi pun sama kan kaedah macam ni kak. Mi. Sama kan? Okey. Ya ini selalu saya lihat dah eh, kalau kita minta ini tajuk set dah. Eh, kalau kita minta uh, bilangan subset eh, pelajar cukup cepat dia akan pilih jawapan A eh. Dia tak faham maksud bilangan subset. Jadi dia nampak set ni ada tiga nombor, cepat-cepat dipilih A sebagai jawapan. Sedangkan jawapan tu salah. Sebab soalan tanya the number of subset. Dia minta bilangan subset. Sepatutnya pelajar dia akan dia akan ah uh, kembangkan set tu macam ini. Kemudian dia akan bilang satu persatu, ah ha, dapatlah jawapan yang betul 8 lah, D ya. D ya, jawapan dia D. Sebenarnya kita boleh bawa cara cepat ya. Cara cepat untuk mencari bilangan subset ni kita bawa formula formula dia adalah dua 2 ya. Dua ni sebagai formula untuk mencari bilangan subset ya. Kemudian dalam set ni ada tiga nombor, letakkan tiga di atas dua sebagai kuasa. Dan dua berkuasa tiga, jadi jawapan dia lapan sebagai jawapan bilangan subset. Jadi jawapan dia D lah. Kalau anak-anak murid kita tulis seperti ni satu persatu, Ah, ha, tu nasib baik set, uh, unsur dalam set tu ada tiga. Kalau unsur dalam set tu ada lima belas, Ha, jenuh nak tulis. Jadi kita bantu dia dengan membawa satu formula. Jadi formula dia kena guna nombor dua. Kemudian dalam set tu ada tiga nombor. Letaklah dua berkuasa tiga. Jadi jawapan dia lapan. Ha, macam inilah sama. So nak cari bilangan subset. Formula dia dua. Dalam set ni ada lima nombor. Letak lima di atas dua. So jawapan dia tiga puluh dua. Jawapan dia C. Ha, kalau nak tulis, dia kena tulis tiga kali, tiga puluh dua kali lah. Jadi dia akan mengambil masa eh, untuk dapatkan jawapan. Eh. Boleh juga? Eh? Ah, ini satu lagi ya eh, dalam ah, ini tajuk bulatan. ya. Ah, eh. uh, mungkin beritahu anak-anak murid. Saya pernah bagi soalan ni dekat beberapa sekolah. Majoriti pelajar akan bagi jawapan Y tu 26. Dia tak nampak 26 tu berada di luar bulatan. Eh. Dan pesan pada anak-anak murid kita bila jumpa soalan bulatan ni ada ketika-ketikanya, ada semasa-semasanya perlu tambah garisan untuk menyokong kepada mendapatkan jawapan dengan kadar lebih cepat dan memahami keadaan penyelesaian. Jadi untuk dapat sudut Y di sini ada kemungkinan kita kena tambah garisan. Jadi kita dibekalkan dengan pusat bulatan O kemudian kita dibekalkan dengan garis tangent EFG. Jadi kita ambil satu garisan guna pembaris kita sambung O dengan F. Jadi O dengan F tu akan jadi jejari bulatan. Dan jejari bulatan dengan garisan tangent EFG ni dia akan bertemu pada sudut 90. Kemudian kita dapat sebuah segitiga. Bermakna sudut di O ni boleh carilah. Sudut di O ni 180 tolak 90 tolak 26. So dapatlah sudut di sini 64 darjah. Kemudian PORG ni garisan lurus bermakna sudut di atas ni kita boleh carilah ha, iaitu 116 116 berada di pusat bulatan Y berada di lilit bulatan apa hubungan sudut di pusat dan sudut di lilit bulatan adalah separuh ha. jadi Y itu adalah separuh daripada sudut di pusat bulatan jadi Y adalah 116 bahagi 2 so jawapan sudut Y adalah 58 ha, ini maksud dia bila dalam tak semualah tak semua soalan bulatan lah. tapi ada setengah soalan bulatan ni kita kena tambah garisan untuk sokong kepada a uh, kaedah mendapatkan jawapan dan lebih mudahlah lebih mudah lah. untuk dapatkan sudut y di situ eh ada siapa nak respon ya eh? apa yang saya bagi ni tak ada ya okey ni tajuk persamaan serentak lah. persamaan serentak ni boleh guna jadual lah kalau kertas satu boleh pakai jadual lah untuk cari nilai x dan juga nilai y. Yang penting kita samakan pekali di hadapan x ataupun y. So di sini saya darab dengan dua untuk samakan pekali uh, untuk persamaan yang kedua. Uh, saya kali dengan dua. Uh, dapatlah dua x tambah 8 y. Kemudian saya sokong guna jadual lah. Uh, saya letak jadual lah. Letak jadual, letak x, letak y. Kemudian kita tengok persamaan yang pertama depan X dia 2, letak 2. Depan Y dia 3, letak 3. Kemudian 13 ni letak di kanan. Untuk persamaan yang kedua pula depan X dia 2, so di bawah X tu letak 2. Depan Y dia 8, letak di bawah Y tu 8. Kemudian 28 tu letak di sebelah kanan. Kemudian kita gunakan operasi tolak untuk jadikan X sebagai kosong. Sebab 2 tolak 2 jadi kosong. So kita guna tolak lah. Kemudian 3 tolak 8, negatif 5. 13 tolak 28, negatif 15. Kemudian saya darabkan negatif 5 tu dengan huruf di atas. Dapatlah negatif 5Y. Keluarkan negatif 15. Pindah negatif 5 ke kanan jadi bahagi. Keluarlah Y sebagai 3. Kemudian untuk dapatkan jawapan X, ha, gantilah dekat persamaan. Ha, dapatlah jawapan X iaitu ada siapa nak respon? Ini saya bawa keadaan jadual lah. Untuk uh, persamaan serentak ni. Sebab uh, saya dalam kelas jenuh lah. Saya buat keadaan penghapusan, keadaan penggantian. Pelajar-pelajar di belakang ni tak nampak. Cikgu. Boleh siapa-siapa respon tak? Adakah ada cara lain ke? Untuk menyelesaikan persamaan serentak ni. Ada tak? Cikgu Siti Ruzila ada? Ada keadaan lain ke ataupun masih kekal dengan kaedah penghapusan ataupun kaedah penggantian. Saya gunakan kaedah biasa saja, cikgu. Kaedah biasa tu apa, cikgu? Ah, itulah guna sama ada penghapusan ataupun uh, penggantian. Tak ada masalah untuk. Saya tak pernah untuk, lagi. Saya tak untuk tak tak belakang. guna lagi yang jadual ni tapi menarik nampaknya. Uh, kalau kaedah penghapusan tu untuk kelas-kelas belakang tak ada tak ada problem. Uh, so, saya saya dia nampak kalau payah pun, lah. Uh, semua saya berikan dia pilihan bila nak gunakan penggantian bila nak guna penghapusan lah. ha so, uh, kalau dia akan kena pasti dulu sama ada mana yang sedap mana yang lebih sesuai uh, ha. sama ada adakah penggantian atau penghapusan ha. uh, kemudian uh, memang sedikit uh, ada sedikit masalah jugalah bila pelajar yeah. belakang ni kan kita kita okay. nampak tapi saya lihat kaedah jadual ni agak menarik juga sebab uh, budak namp lebih nampak dengan jelas kan Uh, sebab dia tak terikat dengan huruf di belakang. Dia hanya ha, uh, betul. Dia bila dia tengok huruf dia jadi fobia tu. Ah, betul, terus betul, betul, Nak pengsan. Saya <laughs> pun setuju betul Dia okay. akan pengsan lah. Pengsan. Uh, <laughs> eh, <laughs> okay. Terima kasih lah. Terima kasih. Okay. Okay. Dia kalau uh, pengsan kalau ada X kuasa 2 tu cikgu. Ya. ya. Kalau ada X kuasa 2 tu yang budak-budak kadang pening kepala uh, ke tau. Uh, X kuasa 2 ni masuk dekat peringkat dengan rendah ke? Ada Eh? ke peringkat menengah atas ke sama serentak adalah at berkuasa dua di peringkat uh, menengah rendah yang itu saya ingat menengah tak atas ada tak? Tak, ada? Tak, tak, Yaitu... tak ada rasanya tak ada rasanya tak ada macam mana cikgu untuk ha, persamaan serentak tak, dia, tak ada. Tak ada. dia tak ada kuasa dua kan ha. persamaan ha, serentak lah so, untuk yang kuasa dua tu untuk hmm. kuasa dua ni untuk menengah atas lah dia lebih kepada matematik tambahan Tapi cuma soalan ini kalau saya rasa guna untuk kertas satu lah soalan yang ada jawapan A, B, C, D. Ya. Takut kaedah begini takut tak, diterima untuk kertas dua lah soalan subjektif. Tapi kalau pelajar nak guna sebagai cross check, semak jawapan bolehlah. Nak menentukan jawapan dia betul ke salah sebelum dihantar kertas jawapan tu kepada ketua pengawas. Ya. Ha, ah, soalan Sulaim ni ha, ah, sama juga. Saya darab dengan 3 supaya persamaan yang kedua tu jadi 3x. Ha, ah, kemudian ah, kita gunakan ah, jadual xy. Persamaan pertama depan x dia 3 letak 3 di bawah x. Depan y dia 2 letak 2 di bawah y. 17 letak di kanan. Ha. Eh. Kemudian persamaan yang kedua depan x dia 3 letak 3 di bawah. Persamaan y ha, ah, ni hati-hati ni. Persamaan y depan dia jangan baca 12. Kena baca negatif 12. Ha. Eh. Ah. Kemudian 24 letak di kanan. Ha. Eh. Kemudian kita hapuskan X, 3 dengan 3 tu sama, kita bawa operasi tolak. Eh. Jadi, 3 tolak 3 kosong, 2 tolak, tolak, 12 dapat, 20, uh, dapat 14. 17 tolak dengan 24 dapat negatif 7. Eh. Kemudian 14 tu darab dengan huruf di atas Y, 14 Y. Keluarkan negatif 7, letak di belakang. So, Y adalah negatif 7 bagi 14. Eh. So, jawapan dia negatif 1 per 2. Kemudian ganti dekat salah satu di antara dua persamaan. Aa, saya ganti yang yang asal lah. So ganti y dengan negatif 1 per 2. Ha, dapatlah jawapan x sebagai 6. Eh. Lah. Boleh kuah? Okey ini untuk tajuk garis lurus. ya, Garis lurus. Aa, kalau garisan tu datang daripada pusat asalan, dan dia lalu dua koordinat nombor yang sama. Ha, nama garisan tu beritahu anak-anak y sama dengan. X. Kemudian kalau ada satu garisan dia lalu pusat asalan O. Kemudian dia lalu dua koordinat yang sama, cuma satu negatif satu positif. So nama dia tolong beri y sama dengan negatif x. Ya ini kita kena jelas lah yang mula-mula tadi sebab dua nombor yang sama, dua-dua positif. Y sama dengan X. Yang ini nombor yang sama. Cuma berbeza satu negatif, satu positif. Kita bawa nama dia sebagai Y sama dengan negatif X. Kemudian yang ini pula, dia lalu, dia datang daripada pusat asalan O. Kemudian dia lalu pada koordinat yang berbeza, 4 dan 12. So nak memberi nama garis lurus ni, kita tulis Y sama dengan, kemudian ambil nombor belak. Bahagi nombor hadapan 12 Bahagikan dengan 4 Nombor belakang Bahagi nombor hadapan ha, Itu dia Lepas tu letak X di belakang So garisan ni adalah uh, Garis lurus ni Garisan ni adalah Y sama dengan 3X So yang ni pun sama Dia datang daripada pusat asalan O Kemudian dia lalu koordinat neg 2 negatif 10 So garisan ni kalau nak diberikan nama Ambil nombor di belakang bahagi nombor di hadapan, letak X di belakang. So, garisan ni adalah Y sama dengan negatif 5X. Okay, uh, ah, yang ini, kalau dia lalu paksi Y, dia lalu paksi X pada dua nombor yang sama. Dia lalu paksi Y, nombor 4, dia lalu paksi X pun nombor 4. Ah, ini mudah lah ni. Kalau dia lalu dua nombor yang sama pada kedua-dua paksi, kita tulis X, tulis tambah, tulis Y oleh kerana dia lalu nombor empat, nombor yang sama, letak empat di kanan. Itu sahaja. Ataupun boleh juga ditulis dalam bentuk kecerunan, Y sama dengan empat tolak X. Ah ha, sama lah tu. Yang ini untuk garis yang ah uh, dia potong paksi Y dan paksi X pada dua nombor yang sama. Macam mana kalau dia potong paksi Y dan X dua nombor tak sama? Ah uh, dia potong paksi Y, nombor dua. Dia lalu paksi X, nombor tiga. Dua nombor tak sama. Kalau dua nombor tak sama, tolong guna darab silang. Ambil nombor tiga ni, darabkan dengan Y. Tiga Y. Tambah. Ambil nombor dua, darab dengan X. Tiga X. Sama dengan. Lepas tu dua nombor ni kita darab, letak di kanan. So dua darab tiga, letaklah di kanan tu enam. Jadi garis lurus tu nama dia tiga Y tambah dua X sama dengan enam. Kalau nak tukar bentuk kecurunan, ha, pindah tiga dan dua ke sebelah kanan. Ha, dapatlah jawapan dia. Y sama dengan dua tolak dua per tiga X. Ha, tiga tu dah melompat ke depan, eh, sepatut kat belakang. Ha, katakan soalan macam ni keluar peksa. Jadi kita dapat bantu anak-anak murid kita. Bagi jawapan dengan kadar yang cepat. So, tiga darab dengan X. Dua darab dengan Y. Kemudian tiga darab dua letak di kanan. Tiga darab dengan X. 3x tambah 2 darab dengan y, 2y sama dengan 3 darab 2, 6. So jawapan dia A. Eh. Ada mana-mana uh, cikgu nak respon ataupun ada kaedah lain daripada kaedah saya lah. Laziman kita guna formula Y sama dengan MX tambah C ya. Kita cari M, kita cari C. Yang itu kaedah saya rasa panjang lah boleh dapat jawapan yang sama tapi mungkin memerlukan masa yang panjang Ada ada siapa kaedah lain? Ada siapa nak respon? Kalau kalau ada kaedah lain pada kaedah saya ni. Bigness Ray. Bigness Ray. Bigness Ray. Ada Bigness Ray. Ataupun saya tanya cikgu Mahadi. Cikgu Mahadi mana? Cikgu Mahadi. Uh, kalau saya yang okay. macam 2 kali tiga tu enam kan. Okay. Kalau soalnya objektif lah. Okay. Kalau kita tengok pada A, B, C, D tu. Okay. Yang ada enam A dengan B je. Jadi okay. saya tu pelajar saya tumpukan dekat A dengan B C dengan D tu memang dah tak boleh pakai lah. Okey betul. Nah itu je cara saya. Ah, Okey. Okey. Terima kasih Cikgu ya Ah yang ini yang saya ajar tadi lah kita boleh cari median ha, 11 5 kali 12 7 kali ha, tapi yang ini untuk kelas belakanglah cikgu 11 tulis 5 kali 12 tulis 7 kali 13 tulis 3 kali 14 tulis 2 kali 15 tulis 3 kali lepas tu bila nombor bahagi 2 so dapat 10 di kiri 10 di kanan median di tengah-tengah so median adalah 12 tambah 12 bahagi 2 So jawapan dia 12 lah. Ah, ha, okey. Untuk kelas belakang cikgu, kelas yang depan tak payahlah guna dia. ambil masa ni. <laughs> Sebab dia banyak nombor yang harus ditulis ya. Eh. Jadi dia akan ambil masa di situ. Okey, yang ini macam mana cikgu? Dia beritahu median dia 25. Dia nak nilai x. Siapa boleh respon ni? Eh? Cikgu Supia boleh respon tak? Macam mana kita nak cari nilai X? Kalau soalan begini keluarlah Dia bagi satu jadual Maklumat dalam soalan median dia 25 Kita nak cari nilai X ha, Macam mana? Dan kita tahu median ni adalah Duduk di tengah-tengah Di antara senarai nombor yang kita tulis eh. Jadi Macam mana nak buat ni uh, Cikgu Supia? Boleh respond. tak apa cikgu kita belajar sama-sama ni saya pun bukannya pandai sangat ni cikgu Azizan ye, cikgu Azizan macam mana cikgu Azizan je? kalau dia beritahu median dia 25 kemudian kita nak cari uh, X boleh? Ya, Assalamualaikum cikgu Ya, muka salam. Ah, Muhammad. Apa khabar sihat? Okay. Tak dengar Cikgu Azizan? kita pun ada okay. dalam gelombang ni. Baik, Alhamdulillah. Internet lah. Ha. Projek timbul, projek hilang. Macam mana kalau median ah, dia 25? Kalau, macam kalau mana nak cari lah, teksi? Kalau saya, kalau saya lah. 25 okay. aku duduk, duduk ha. di antara skor 20 dan 30 kan? Betul? 25, ha, pandai. Ha, uh, du, uh, duduk di antara skor 20 dan 30. Betul? Jadi jawapan ah, ha, jadi jawapan dekat situ lah. Antara ha, jawapan dekat masalah. situ. Macam mana nak cari jawapan dia? Ah, ha, itu, itulah, jadi kena kira lah. <laughs> okay, okay, okay. okay, median dia 25. Betul lah macam cikgu Azizan cakap tadi. Median dia 25. 25 ni satu nombor yang berada di antara 20 dan 30 eh. Ha, kat situ. Kemudian untuk tentukan jawapan, median tengah-tengah, jadi kita pandang ke kekerapan, pandang ke bawah, pandang ke bawah, ambil di kiri, ambil di kanan, ambil di kiri, ambil di kanan, kita benarkan satu persamaan. Median dia ada di antara 20 dengan 30, lepas tu kita tengok di bawah, ambil bahagian kiri, yang ini, lepas tu ambil bahagian kanan. Bahagian kiri, 3x dan 11, kita tambah, letak tanda sama dengan lepas tu ambil di sebelah kanan pun kita tambah so daripada sini dapatlah nilai x yang diminta boleh ya eh? so jawapan x adalah uh, 10 ah uh, itulah nilai x yang harus diberi sebagai jawapan eh? median di antara uh, 20 dengan 30 25 pandang ke bawah pecah kiri pecah kanan bina satu persamaan linear ya eh? Ha, macam soalan inilah. Median dia 2.5. 2.5 ni nombor di antara 2 dan 3. Kemudian kita pandang ke kiri. Pandang ke kiri, 8 dan 7. Pandang ke kanan, K dan 11. Tarik keluar, guna operasi tabah, jadikan dia satu persamaan linear. Yang di kiri, samakan dengan yang di kanan. So, K dapatlah 18, 15, tolak 11. K adalah 4. So, jawapan dia C lah. Oh, dia bulat empat Dia melompat Patutnya jawapan dia Dia bulat C okay, Jawapan dia C Empat Boleh Ini Simple lah Okay yang ini siapa tahu julat Julat untuk K Apabila median dia dua Median dia dua Di bawah dia lima belas Berapa julat yang harus kita beri Julat untuk K Apabila median dia adalah dua boleh ni bantu. Cikgu Nopazilah. Boleh? Apa julat dia? Apabila median dia dua. Dekat jadual ni kita nampak dua. Ha, dekat jadual tu kita cari nombor dua. Dan di bawah dua tu nombor dia lima belas. Jadi apa julat dia? Julat ni maknanya jawapan mesti ada simbol ketaksamaan. Ha, mesti ada simbol ketaksamaan. Median dia dua. Di bawah dia lima belas. Median tu tengah-tengah. Jadi di bawah tu 15. Jadi 15 tu boleh dipecahkan 15 tu kita cikgu. 15 ni kita boleh pecahkan kepada 1 tambah 14. Ha, jangan guna 2 tambah 13. Tulis 1. Sebab 1 ni hak milik 2 sebagai median. Ha, jadikan 15 tu 1 tambah 14. Kemudian ha, macam tadilah kita jadikan persamaan. Jadi kita ambil di kiri. Yang di kiri 8 tambah K. Yang di kanan 14 tambah 13 tambah 11. Ha, jangan masuk 1 dalam persamaan. Sebab 1 tu adalah ha, nilai untuk 2 sebagai median. Ha, jangan masuk 1 dalam persamaan. So, dekat sini kalau saya kira, ha, dapatlah jawapan K sebagai 30. Okay, kemudian kita bina pula persamaan yang kedua. 15 tadi saya guna 1 tambah 14. Untuk yang kedua pula, kita guna 14 tambah 1. Okay. Ha, dan satu tu masih kepunyaan dua sebagai median. Dan daripada sini, saya lahirkan satu lagi persamaan. 8 tambah K tambah 14 sama dengan 13 tambah 11. Jangan masukkan satu dalam persamaan. Ya. Kemudian bila dihitung, jawapan K adalah 2. Kemudian kita beri jawapan julat. Nombor yang kecil 2, letak di kiri. Nombor yang besar 30, letak di kanan. K letak di tengah-tengah. Dua kecil daripada tiga puluh, letak tanda kecil di kiri dan di kanan. Bersama dengan tanda, sama dengan. Itulah julat nilai K. Okey, boleh kan? Ini simple lah. Okey, cikgu lah. Ha? Boleh? ha, <laughs> ah, yang ini kita boleh main dengan anak-anak murid lah. Kita nak tukar nombor ni jadi pecahan. Nak tukar nombor ni jadi pecahan, tengok titik perpuluhan, nombor yang diulang satu tiga, nombor yang diulang satu tiga, salin satu tiga, kemudian satu tukar sembilan, tiga tukar sembilan. Itulah jawapan dalam pecahan. Kalau kita tekan balik kalkulator, 13 bagi 99, dapatlah balik jawapan dekat kalkulator, 0.131313, cikgu boleh cubalah. Ha, jawapan dia dapat balik jawapan yang disoal. Yang penting soalan ini, nombor di bawah mesti nombor sembilan. Jangan pakai nombor lapan, nombor tujuh. Kalau atas satu nombor, bawah satu sembilan. Kalau atas dua nombor, bawah dua sembilan. Kalau atas tiga nombor, bawah tiga ha, sembilan. Macam ini. Nombor yang diulang, tiga dua lima. Tiga dua lima tu saya salin. So di bawah kena tulis sembilan sembilan sembilan. Dia mesti tiga nombor Atas tiga nombor, bawah tiga nombor sembilan. Atas dua nombor, bawah dua nombor sembilan. Atas satu nombor, bawah satu nombor untuk sembilan. Jangan pakai nombor lain. So, kalau kita tekan balik kalkulator, dia akan menuju kepada 0.32, 325, 325, 325, 325. Eh. Boleh cikgu? Eh? Saya dah terlajak pukul empat ni. <laughs> okay. So, yang ini pula, depan titik plan tu dua. Ha, dua tu saya salin. Kemudian nombor yang diulang satu, di bawah satu tu letak sembilan. Ya ini nombor bercampur. So nombor bercampur nak jadikan pecahan. So sembilan dan dua tu saya darab. Kemudian saya tambahkan dengan satu. So dapatlah jawapannya sembilan belah per sembilan. Kalau tekan kalkulator, 19 bagi 9 keluar balik apa yang disoal. Bolehlah cikgu. Hmm, Okey ya. Yang ini satu lagi ya soalan kalau kita jumpa soalan ada penggunaan katakan terutamanya kalau diulang-ulang macam soalan ini dia suruh patuh dan jangan kembang ni kalau kembang boleh juga tapi mungkin ambil masa lah kalau lihat pada soalan ini X tolak 3 diulang ada depan ada dekat belakang jadi untuk uh, satu lagi kaedah boleh bawa kaedah katakan oleh kerana X tolak 3 tu diulang, katakan X tolak 3 tu saya samakan dengan huruf A. Jadi yang depan tu saya samakan dengan A, jadi A kuasa 2. Yang di belakang ni saya samakan dengan A, jadi 5A. Ha, dapat macam ni. Kemudian daripada sini, saya lakukan proses pemfaktoran dapat seperti ini. Lepas itu, setiap A ni, daripada maklumat atas ni, setiap A ni saya tukar dengan X tolak 3. Kemudian yang depan ni saya selesai, yang di belakang pun saya selesai. Inilah faktor yang harus diberi. Boleh ya? Ha. Yang ini kalau diulang dua benda yang sama lah. Jangan kembang lah. Tak payah kembang. Sama dengan soalan yang ni. Jangan kembang ni. Ek kuasa dua tolak tiga diulang dua kali ya. Depan pun ada, belakang pun ada. Kita gantikan ek kuasa dua tolak tiga tu dengan A. So yang depan jadi A, yang di belakang pun jadi A. Ha, jadi macam ni. Ha, kemudian saya faktor dapat macam ni kemudian setiap A ni saya gantikan dengan 8 kuasa 2 tolak 3, yang depan saya ganti yang belakang pun saya ganti Okay. kemudian yang depan tu saya selesaikan dapatlah 8 kuasa 2 tolak 4, yang belakang tu saya selesaikan dapatlah 8 kuasa 2 tolak 16, beritahu anak-anak kita, anak-anak murid kita jangan uh, tamat di situ tak boleh tamatkan di sini sebagai jawapan akhir sebab ada kuasa 2 ada tolak, ada nombor dan nombor yang duduk di belakang ni boleh dikuasa dua kan. Bermakna teruskan lagi perjalanan. Jadi empat tu jadikan dua kuasa dua. Enam belas tu jadikan empat kuasa dua. Ha, kemudian di sini kita faktorkan dia kepada X tolak dua. X tambah dua. Yang kedua ni X, -4. X tolak empat. X tambah empat. Itulah jawapan faktor yang diterima sebagai jawapan yang betul lah. Maknanya pelajar tak boleh berhenti pada X kuasa dua tolak empat dia. Sebab perkataan selengkapnya ni kena buat sampai lengkaplah. Selengkap ni kena buat sampai lengkap. Sampai final. Ah uh, sampai akhirlah. Sampai akhir. Tak boleh buat uh, separuh jalan. Okey. Boleh ah. Eh? Kemudian satu lagi berkaitan dengan titik tengah ni saya uh, nampak anak-anak murid pun problem dari segi penggunaan formula titik tengah uh, terutama kelas-kelas belakang apa kata titik tengah ni kita guna operasi tambah yang depan tambah yang depan yang belakang tambah yang belakang susun atas dan bawah uh, tak payah bawa formula sebab formula ni kadang-kadang pelajar tak tahu nak guna so kita susun K di atas L di bawah kemudian kita tambah depan dengan depan belakang dengan belakang jadi tujuh tambah tiga, dua tambah empat belas. Okey, tujuh tambah tiga, dua tambah empat belas. Tujuh tambah tiga, sepuluh. Dua tambah empat belas, enam belas. Kemudian kita beritahu dia titik tengah duduk di tengah-tengah. Jadi perlu dibahagi dengan dua. Jadi setiap nombor tu bahagi dengan dua. Itulah jawapan. Ha, jadi yang ini saya tak bawa formula. Saya maklum pada anak-anak murid. Susun uh, koordinat tu satu di atas, satu di bawah. Untuk titik tengah, tolong bawa operasi tambah. Yang depan tambah yang depan, yang belakang tambah yang belakang. Titik tengah, duduk di tengah-tengah, bermakna jawapan tu perlu dibahagi dengan dua. Ini kaedah saya lah cikgu. Kaedah cikgu mungkin ada kaedah lain tak? Manakala untuk jarak pula, kalau jarak pula, ha, ini pun formula ni. Formula tak tahu nak guna formula jarak ni, yang kat bawah ni. So sama juga untuk jarak kita susun, kita susun koordinat tu satu di atas, satu di bawah. Ha. Uh, K di atas L di bawah Ataupun L di atas K di bawah tak apa Dan untuk jarak ni maklum pada anak-anak Kalau titik tengah kita guna tambah Untuk jarak suruh so dia guna tolak uh, Kalau jarak tolak Yang depan tolak yang depan Yang belakang tolak yang belakang uh, Macam tu So yang depan tolak yang depan Yang belakang tolak yang belakang Okay Dapatlah negatif 24 Yang kedua tu 7. Ha, kemudian beritahu dia ha, nak cari jarak ha, kena bawa formula punca kuasa 2 nombor depan berkuasa 2 tambah dengan nombor belakang berkuasa 2 jadi suruh dia letak punca kuasa 2 kemudian nombor depan tu berkuasa 2 ha, negatif 24 berkuasa 2 tambahkan dengan ha, tambah ha, nombor belakang berkuasa 2 jadi dapatlah jawapan dia sebagai 25 25 sebab a uh, tak tahulah cikgu di sekolah cikgu tapi di sekolah yang saya lihat uh, bila kita kemukakan formula ni pelajar pun dah jadi dia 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 nak mencari x2 y1 pun dia dah pening y2 y1 bila masuk dalam formula lagi dia pening jadi saya fikir bawa kaedah ini susunkan koordinat tu atas dan bawah untuk jarak bawa operasi tolak tolak depan dengan depan belakang dengan belakang kemudian baru kita tanam formula tu di peringkat uh, akhir eh, untuk dapatkan jawapan 25 eh ah uh, okay. uh, Saya nak bercakap anjit. Ya ya ya. Okey, bagus bagus. Uh, saya cakap uh. yeah, tu Saya yeah, rasa uh, kalau Matematik konsep yeah. sangat penting. Okay. So saya tak berapa setuju kalau kelas baik okay. kita ajar cara ni. Kita sepatutnya mula dari konsep. Betul. Kalau dia faham konsep, dia tahu itu titik tengah ialah apa. Okey. So dia tak ada masalah dengan bagi hmm. saya kalau saya ajar kelas baik Oke. Okay. Dia tak ada masalah titik tengah. Oke. Okay. Dia memang tak ada masalah dengan ini formula ini pun dia boleh pakai. Ya yeah, ya. Yeah. Cara pun boleh pakai. Tapi okay. kalau belajar matematik budak tak faham konsep, dia okay. tak cari jawapan, saya rasa tak tak berapa baiklah. Aha. Uh, konsep uh, itu sangat penting. Betul betul. betul. Saya setuju tu. Ah. Uh. Cuma saya melihat untuk kelas-kelas lah cikgu Wong. Ah kelas belakang. Uh, belakang, belakang Pertama kalau soalan ni duduk di kertas satu. Boleh, tapi Aa. kalau dia naik uh, tingkat 6, 4, 5 Dia kadang-kadang kena cari di tengah jarak Betul. Kena show the step Aa, okay, okay. Kalau dia tak show the step Aa. Saya rasa Yelah dia, hilang markah. Uh, dia akan hilang markah mau, uh, Bentuk budak punya brain uh, Lebih yeah, cerit yeah. So dia kalau dapat tangkap konsep mm -hmm. Dia tak ada masalah formula ini Saya yeah, punya yeah. budak kelas baik Dia tak ada masalah ni Okay uh. Saya saya melihat untuk kelas-kelas belakang ni. Kemudian ha, satu lagi belakang, mungkin ah ha, ha, kelas belakang boleh Kelas belakang, saya kelas kelas belakang ha. yeah. Pengalaman saya mati-mati saya shot sendiri. Ha. <laughs> so, ha. <laughs> so, saya tak boleh susah. <laughs> tak apa cik. Tak. Ha. Shot sendiri ni memang dah biasa lah cikgu. Ha, ha, saya, klas, saya pun sama shot ha, Hujung sekali memang shot sendiri saja. Kalau Pepelo aja bertunggu rumus pun akhir-akhir <coughs> besok pun <coughs> tak dapat na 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 apa. Mau yeah, oh, yeah, terbareng yeah. di atas lantai tu. <coughs> ah, okay. okay. <laughs> Terima kasih Cik Guong okay. Perkongsian petang ni Saya setuju lah ah. memang kita kena ajar konsep ah. ya. Yang konsep, matematik memang konsep. konsep konsep, konsep. budak kena kuasai ya. ah. Sebab saya ni Saya okay. melihat kepada budak-budak di belakang lah. Terutamanya ha. soalan ni mungkin kita boleh bantu untuk kertas satu lah. Ha, Kalau yes. Ini, uh, Takut dia, dia diam okay. saja, tidur, tak buat langsung. Kita cubalah ha, saya, bawa kaedah ni. Saya setuju hmm. cara yeah. cikgu untuk kelas lemah ni. Ha, yeah. tak apa. Sebab dia kita tak tak pensan lah. Ha? Saya ha. pun kadang-kadang ha. <laughs> mau pensan tu. No. Ha? Okey, okey. Okey, okey. Okay. Terima kasih cikgu Wong. Ha. Cikgu Wong sekolah mana? Saya tunggu Syed Idrus. Oh. Saya ajar kelas depan dan ajar kelas belakang sekali. Okey, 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 okey. Ha. Ah. Bagus, bagus, so selalu saya mau pergi kelas ujung saya selalu mahu pensan ni Ajar. <laughs> <laughs> Cikgu, gua orang okay. lama lagi ke pencen. Ah saya ada lagi kalau saya umur 55 saya ada 3 tahun lagi lah. 3 oh. kan empat, 4 4 4 ah. Saya sudah 58 lebih lah lagi 1 tahun 8 bulan lah pencen. Tapi saya suka lah. aja matematik. Bagus, saya memang Cikgu, suka aja matematik. Bagus bagus. Ah. Ya ini macam mana nak jawab ni siapa tahu kalau jumpa soalan begini Biasanya pelajar dia akan tukar 64 tu 206 dia tukar 64 tu 206 lepas tu dia buang nombor 2 ah ha, biasa jumpa macam itu dia tukar 64 tu kepada 206 dia buang nombor 2 bila dia buang nombor 2 keluar macam inilah ah ha, dia keluar nombor macam ni lepas tu dipindah k ke kiri lepas tu dapat k sebagai 3 ha dah tentu jawapan dia salahlah Jawapan dia salah. Tak boleh bawa kedah begini. Ramai pelajar buat begini. Dia suka potong. Dan soalan begini, kalau keluar peksa nanti ya, beritahu maklum pada anak-anak murid kita, macam saya sebut tadilah, kalau sebutan tu diulang-ulang, untuk memudahkan dapat jawapan, suruh dia ganti dengan satu huruf lah. Oleh kerana dua berkuasa K tu diulang di depan dan di belakang, benda yang sama, suruh dia tukar dengan huruf A. Ha, nak pakai huruf lain pun boleh. Ya. So yang depan ni cikgu tukar dengan A, yang di belakang pun tukar dengan A. Ha, nampak senang lah. Dia jadi satu persamaan linear yang senang lah. Kemudian oh, bawa dua, bawa A ke kiri jadi tambah. Jadi A tambah A dapat 2A, 2 pindah jadi bahagi A dapatlah 32. Dan A ni kita tukar balik dengan 2 berkuasa K. Kemudian 32 kita tukar kepada 2 berkuasa 5. Jadi K yang sebenar adalah 5. Bukan 3 Ya ini uh, harus diingat pada anak-anak murid kita lah kalau sebutan diulang-ulang lebih memudahkan dia dapat jawapan kalau digantikan sebutan tu dengan satu huruf lah. Jadi dia akan nampak lebih mudah dan lebih lebih senang eh. Ha, tu contoh lah cikgu. Kemudian satu lagi tajuk uh, kembangan ni. Ini ha, ni kembang lah. Kembang biasanya Ini ha, ni kembang lah. Ataupun kita guna kaedah terbang. Ada juga yang ajar guna kaedah terbang ni. Uh, ha, kaedah terbang ni untuk yang yang pandai mungkin tak ada masalah tapi yang kelas belakang ni dia tak pandai terbang-terbang ni. -terbang, terterap dia. Jadi mungkin boleh bawa cara jadual lah. Kalau jumpa soalan kembangan macam ini boleh bawa kaedah jadual lah. Ha, jadi 3x tolak 2 tu letak di atas, 4x tambah 5 tu letak di tepi. Kemudian lahir kotak-kotak kosong, kita isi kotak-kotak kosong tu dengan darab lah. Ha, macam ini ya tiga X tolak dua tu letak di atas. Empat X tambah lima letak di tepi. Kemudian di sini ada empat kotak yang kosong. Kita isi guna operasi darab. Empat X darab tiga X, dua belas X kuasa dua. Empat X kali tolak dua, tolak lapan X. Tambah lima kali tiga X, tambah lima belas X. Tambah kali tolak, tolak lima kali dua, tolak sepuluh. Kemudian suruh dia keluar satu persatulah. So, keluarkan dua belas X kuasa dua. Kemudian beritahu anak-anak, antara tambah dan tolak, suruh dikeluarkan tambah. Jangan keluarkan tolak, susah nak kira nanti. Jadi antara tambah 15 dengan tolak 8 ni, keluarkan tambah. Ha, keluarkan tambah 15, keluarkan tolak 8x, keluarkan tolak 10. Kemudian bila dia ringkaskan, ha, jawapan dia sama. Ini saya ingat boleh guna untuk kelas belakang. Kalau kita guna kaedah terbang-terbang tadi cikgu, terbang dia. <laughs> budak, budak tu terbang. Jadi kita pakai kaedah kotak. Ha, kalau dia tak, tak reti nak darab, ha, tak boleh nak bantu lah. Kalau darab tak pandai, itu problem lah. Ha? Sepatutnya tak ada masalah. Ha, sama soalan macam ni. Dia lebih complicated sikit. Tapi masih boleh kita bantulah. X tambah 5Y letak di atas. 3X tambah 2Y letak di bawah ni. Kemudian kita isi empat kotak kosong ni dengan darab. 3X kali X, 3X kosong 2. 3X kali tambah 5, 3, 15XY. Tambah 2Y kali X, tambah 2XY. Tambah kali tambah, tambah 2Y kali 5Y, tambah 10Y kosong 2. Kemudian dia keluarkan 3X kosong 2. Ha, semua dua-dua tambah tak ada masalah. Eh. Okay. Kemudian keluarkan tambah 10Y kuasa 2 letak di belakang. Permudahkan. Ha, dapatlah jawapan akhir. Ya. Eh. 3X kuasa 2 tambah 17XY tambah 10Y kuasa 2. Ini, ini dah masuk kes ungkapan algebra. Eh. Dia jadi problem pada anak-anak kita. Ungkapan algebra. Kemudian soalan indeks ni kalau dia melibatkan kuasa di luar dengan kuasa di dalam. Eh. Kita nak cari antara A, B, C, D ni mana yang setara. Kalau ada kuasa dua satu di luar satu di dalam, yang di luar masuk ke dalam, yang di dalam tolak keluar, n masuk ke dalam satu per m tolak keluar, yang di luar masuk ke dalam, yang di dalam tolak keluar. Jadi n masuk ke dalam satu per m tolak keluar. Ada ha, dapat bentuk macam ni. Kemudian A kuasa N ni kita salin. A kuasa N tu kita salin. Satu per M ni kita jadikan bentuk seperti ini. So inilah jawapan yang setara dengan soalan yang diberilah. Jawapan dia C. Ya. Jadi kalau soalan aa, seperti ini keluar, kalau kuasa dia pecahan, kalau kuasa dia pecahan, yang di atas masuk ke dalam, yang di bawah tolak keluar. Tiga masuk ke dalam. Ha, dapat macam ni empat tolak keluar. Empat tu di bawah. Bila tolak keluar, dia jadi satu Dan enam belas kuasa tiga tu kita salin. Satu tu jadikan bentuk seperti ini. So, jawapan dia deal. Ni soalan ni dia bukan nak jawapan cikgu. Bukan nak jawapan, tekan calculator. Dia nak yang ke yang setara dengan soalan tu. Yang mana satu. Ini kepahaman konsep lah. Kepahaman konsep. Ah eh? ha, sama macam soalan ini lah. Kalau soalan macam ini keluar besok, Ah uh, beritahu pelajar kalau kuasa dia negatif, negatif tukar positif dua kekal abadi dalam kurungan bertukar tempat negatif tukar positif dua kekal abadi dalam kurungan bertukar tempat enam naik ke atas lima turun ke bawah so enam kuasa dua Lepas tu di bawah 5 kuasa 2. Ha, jawapan dia C. 36 per 25. Yang ini pun cikgu saya ajar dekat kelas pun jenuh. Saya fikir macam mana nak bagi ni. Saya pelajar buat Lepas tu saya buat macam ni je. Rupa-rupanya boleh. Kita tukar negatif positif tapi kena beritahu anak-anak lah. Nombor tu kekal dengan terbalik pula. Dua nombor kekal yang dalam kurungan terbalik. Ha, cuma tanda kena tukar lah. Tolak kepada positif. Dua tu kekal dalam kurungan nombor terbalik. Ya. Ha, macam inilah. Jadi kalau soalan ni keluar negatif, negatif tukar positif dua kekal abadi dalam kurungan terbalik. Bermakna tiga naik ke atas, tiga M turun ke bawah. Dan kuasa dua bermaksud darab dua kali. Jadi N kali N, N kuasa dua, tiga kali tiga sembilan, M kali M, M kuasa dua. Jawapan dia A. Saya ingat uh, boleh jawab dengan cepat. Ha. Uh, boleh juga? Okey juga? Okey okay, kan? Okey. Ya ini kadang kadang soalan yang perlu kita bantu dengan gambar cikgu sebab saya nampak pelajar tak nampak bilangan sisi heksagon 6 kemudian bilangan uh, sisi Aa, bilangan bucu heksagon 6. Yang problem bilangan pepenjuru ni. Ha, dia nampak sisi 6, bucu pun 6, dia bagi jawapan 6. Dah tak betul. Jadi untuk bantu dia, kadang-kadang matematik ni boleh bantu dengan gambar rajah. Eh. Jadi heksagon ni sisi dia ada 6. Jadi kita lukis gambar rajah heksagon. Aa, jadi jawapan dia 9. Kita lukis gambar rajah heksagon dan kita tunjukkan bukti dia. Kenapa bilangan pepenjuru dia 9. Bermakna kita sambung bucu ke bucu lah bagi pelajar tu nampak. Sambung bucu ke bucu lah. Satu, dua, tiga. Bucu tempat yang sama, pilih tempat yang sama lah. Ha, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Jadi bilangan peperjuru dia sembilan. Ramai pelajar diikut lah. Bilangan sisi enam, bilangan bucu enam, peperjuru pun enam. Habis tak betul uh, segi empat selari pula bilangan sisi empat bilangan bucu pun empat bilangan empat pe penjuru uh, so kita lukislah jawapan dia dua so lukis aa, jadi lukis bucu sambung ke bucu satu dua jadi jawapan dia dua lah ni satu lagi lah dalam matematik boleh bekal lah boleh tunjuk dengan uh, calculator aa, tunjuk dengan gambar rajah kan? gambar rajah ni satu lagi soalan ni terutama kelas di belakang ni pelajar tak boleh nak beza antara A, B, C, D ni yang mana satu nilai paling besar. Jadi kita bantu dia, so dia tukar jawapan A, B, C, D ni kepada nombor perpuluhan, tekan kalkulator. Jadi tukar setiap jawapan tu dengan kalkulator kepada nombor perpuluhan. Jadi bila dia tukar setiap nombor tu kepada nombor perpuluhan, nampaklah yang mana satu yang paling besar. So jawapan dia A lah. Kalau dia lihat, kalau pelajar tengok pecahan memang tak nampak mana besar mana kecil. Ya. Tak betul gaya dia pilih D. Dia tengok D ni besar cikgu sebelah. Bawah 18 lah. Oh D paling besar. Rupanya oh, salah. ha, <laughs> ah, ya, yeah. itu keadaan lah. Kena tengok lah. Tengok keadaan semasa. Uh, cik, maaf cikgu. Ya. Yeah. Cikgu, uh, saya punya pengetua nak masuk. okey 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 okay. Cikgu, kan, eh. Cikgu. Oh, tak ada lagi cikgu Azmi saya tak, tak dapat admit boleh? tak masuk lagi? tak apa kita tunggu sekejap nah, ya tidak, tidak. on the way on the way yang ini kita nak tunjuk kegagahan kita lah kita ni cikgu yang hebat cikgu-cikgu kita sebut tanpa tengok buku wah mana pelajar terkejut ni ni tingkatan 2 eh kita boleh sebut 12 tu dodekagon, 13 tu tridekagon, 14 tetradekagon. Dalam waktu yang sama kita bantu anak-anak murid kita lah. Pentagon and the 5. Kalau 15, penta tambah deka. Hexagon and the 6. Kalau 16, heksa tambah deka. Ha, itu kata. Kita tambah deka. ya. Oktagon, and 8. Kalau 18, okta tambah deka. Cuma beza untuk 19 dan 20. Yang itu berbeza. Eh? Ha, itu berbeza. Boleh ya? Eh? Okey ke? Okey. Okey, yang ini uh, saya nak maklum satu lagi kepada cikgu untuk kita kongsi bersama-sama. Uh, ada berbagai kaedah yang kita boleh guna untuk uh, selesaikan matematik. Contoh soalan ni ya. Eh. Nak cari sudut pedalaman, jumlah sudut pedalaman kita bawa formula. Ha, uh, kita bawa formula. N tolak 2 kali 1, 8 kosong. Dapat jawapan 1, 0, 8 kosong. Mungkin juga nak cari su jumlah sudut pedalaman ni kita guna kita guna segitiga. Kita ambil satu bucu, kita jadikan ataupun kita bilang berapa segitiga yang boleh lahir dalam gambar rajah ni. Jadi saya ambil satu bucu, saya sambung setiap bucu tu. Lepas tu saya bilang berapa segitiga yang lahir. Jadi kita tahu bahawa sebuah segitiga ni jumlah sudut dia 180. Di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 kelahiran untuk segitiga. So 180 darab dengan 6. Jadi jawapan dia masih samalah 1080. Ah ha, ni. Ah ha, ni, kita jadikan segitiga lah. Jadi kalau kita bilang segitiga ada 6 lah. So jawapan dia 1080. Ataupun kita gambar raja yang ada tu kita jadikan dia segi empat. Ha, kita jadikan dia sebuah segi empat. Dan kita tahu segi empat ni ada empat sisi dan jumlah sudut pedalaman dalam sisi empat adalah 360. Di sini ada 3 segi empat. darabkan dengan 3, jawapan dia sama. Jadi boleh beritahu lah kepada anak-anak murid kita di sekolah bahawa matematik ni boleh di, diselesaikan dengan berbagai kaedah. Eh. Dia tak rigid pada satu kaedah. Eh. Dia tak rigid pada formula sahaja. Contoh soalan seperti ini, kita boleh jawab dengan kaedah-kaedah yang lain. Eh. Okay, kita cuba tengok. Okay. Jadi ya uh, sekejap ya. Sekejap juga kan. Eh. Sudah 4.31 di situ. Sebenarnya banyak lagi saya nak tunjuk di sini eh. tapi masa pun mencemburui. Ah ha, banyak je aku tak lepas eh. Okey. Kita jangan leh lagi cikgu. Ini penutup saya lah. Tak payah leh lagi. Sekian terima kasih. Itu nombor telefon saya. Ya. Semoga bengkel hari ini yang saya sampaikan memberi manfaat berguna untuk kita sama-sama mendidik anak murid kita memahami dan menyelesaikan permasalahan dalam matematik dengan lebih yakin dan menyeronokkan. Terima kasih banyak-banyak kepada pihak PPD. Pegawai PPD Tampin, pegawai SIC plus Tampin Puan Hajah Nurizah, Aa, rakan karib saya Cikgu Azmi, guru-guru matematik daerah Tampin ya. Terima kasih memberi ruang dan peluang saya memberi bengkel pada petang ini. Bengkel yang tak seberapa sebenarnya untuk guru-guru semua. Mohon maaf banyak-banyak jika ada salah dan silap sepanjang bengkel yang saya kendalikan pada petang ini ya. Semoga jumpa lagi. Thank you, thank you, thank you. Selamat maju jaya. Kita jaga kita. So, jangan left lagi. Saya nak pergi ke muka hadapan sekali. Kita nak bersemuka balik semula ya. Jadi, uh, selamat datang uh, Tuan Salihuddin. Ya. Uh, uh, inilah ke bengkel petang ini. Jadi, saya serahkan kepada pengurusi majlis ya. Baik, uh, terima kasih diucapkan kepada uh, Cikgu Rasulullah bin Kamarudin di atas uh, kesediaan menyampaikan ataupun berkongsi dengan kita semua uh, tentang banyak tips uh, yang kita dapat pada hari ini tentang kaedah yang berkesan untuk kita mengajar matematik khususnya bagi menengah rendah. Sekali lagi, saya ucapkan terima kasih dan uh, sebagai penutup, saya mempersilahkan uh, Pengetua Sekolah Menengah Agama Repah selaku Sekolah Pengelola, uh, Tuan Haji Surahadin bin Abdul Rahman untuk uh, ucapan penutup. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Mohon Cikgu Ruslan tutup uh, stop presenting tu boleh tak? Okey okey. Okay. okay, okay. Nanti in. saya nanti saya tutup rakaman dulu. Okay. Ya. Okay. Saya tutup rakaman, minta maaf.